Assalamualaikum, salam bahagia dan juga selamat pagi. Besul lagi kita untuk hari ini bagi hari yang kedua Peluang Cub Prix yang berlangsung di litar antara Pasar Sepang Selatan. Dan pastinya hari ini cukup penting kerana tumpuan kita pasti tak ada pada CP150 yang mana Azroy semalam telah pun berjaya mencatat masa terpantas. Dan untuk kategori CP125 pasti tumpuan tak ada kepada Faris Hafiz yang akan turun hari ini bagi petuang grid di petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Dan sememangnya untuk hari ini keadaan cuaca, jika anda dapat lihat setakat ini, Alhamdulillah di pekarangan, iaitu di litar antara pastinya cuaca sebeginilah yang diinginkan untuk perlawanan ataupun perlumbaan yang bakal berlangsung pada sebelah petang nanti yang akan anda saksikan secara langsung di Facebook di Cub Prix untuk kali ini. Dan pastinya anda semua jangan lepaskan peluang untuk anda bersama kami kerana hari ini akan lebih banyak lagi aksi-aksi menarik yang akan diberikan untuk hari ini yang bukan hari penentuan kejuaraan Cub Prix bagi pusingan yang berlangsung di litar antarabangsa Sepang Selatan. Good morning and a very warm welcome to the final day of round 4 at the Sepang International Circuit for the PETRONAS Malaysian Cub Prix. Joining me, Daniel Bogus, in the commentary box. And we're about to witness the CP125 riders head out for their warm-up sessions. Yesterday we had all the qualifyings across the categories. Today, however, the CP125s do still have a shootout for grid positions 1 to 10. And there will be the Super Pole for the CP150 for the top 10 later on. So that all said, there's plenty of action still left for today. For now, it's just a final warm-up session. Different conditions once again in comparison to yesterday. Yesterday, when we started, we begun the session at 9:40 a.m. and shortly, midway through the session, the rain started pouring down. And then we just saw a very wet, rainy morning in Sepang. And later on in the afternoon, it just started becoming blazing hot. And
so was the action. If you guys caught the CP150 qualifying action, it was absolutely enticing. And Azrai, the only rider hitting the 114s. Interesting comments about the current situation for the south layout of Sepang. The track has more grip. That is what is being noted by riders across the grid, and that will affect lap times. They're saying that it is the reason why most of the lap times are slightly slower. Just having that extra grip doesn't mean it's a little bit less slip. It does also mean that they are able to hold the corner speeds a bit stronger. For now, we're waiting till these riders just head out. They're just coasting for now, just getting the bikes heated up. This will be just the final warming session before we head into the all-important shootouts. Of course, the shootout is only relevant for those in the top 10. They will define their grip positions in that quick session. The shootout session is always interesting, especially in this layout. We should see the majority of them riding in the group, but I do expect that they will be separated by their respective teams. For now, it looks like the riders will start beginning their flying laps. So they make their way around the final bend. It seems there's some riders here on the far right. They're just still coasting, just trying to make headway, just taking the time. With that all said and done, it's already just less than 7 minutes left in this warm-up session. Alif Ashraf, one of the first riders to come across the line. To begin the flying laps here, we have some formation riding by the Wawepang riders. There was a good showing from Fariz Hafiz, Shafiq Izarik, and Heidi Ashraf. They all rode quite well in qualifying. Fariz Hafiz, of course, being the better of the three. Some names as well which have been quite spectacular has been Amirul Arif Musa. Hafiz Arofa as well coming to his own finally. It's beautiful to see him riding as strong as we've seen him before. Abdullah Qayyum as well, his teammate, doing a good job throughout the sessions. Abdullah Qayyum has been quite strong so far in the start of the season. He's been quite the contender, and I think this might be the season that defines Abdullah Qayyum and might be his stepping stone towards becoming a real contender for the title. Now there's Hafiz Arofa just rolling up at the front there. Yeah, it's a good mix of riders that we have in the CP125 grid this time around. We have a 29 rider grid. It's a big grid, a lot of different names, a lot of star names, future stars. And I'm excited to see how these riders progress into CP150 next season. For sure, some of them will make their way into the Premier class. As you've seen, Shafi Rasul, the champion of last season in 2022, he's made his way into the CP150 category, and he's already been impressive yesterday. Dan untuk anda yang bersama kami pada hari ini, sedang berlangsungnya bagi sesi warming up CP125. Sebenarnya dalam tumpuan seperti mana yang bersama dengan Daniel sebentar tadi. Pastinya juga tumpuan diberikan kepada Hafiz Arofa, yang kita sedia maklum antara diberikan tumpuan best lap setakat ini 1 minit 22.250. Dan juga kita berikan tumpuan kepada Fariz Hafiz dari pasukan Jetron Yamaha Y1 Racing, yang mana semalam pada sesi kelayakan dia berjaya mencetak masa terpantas, dan dalam sesi lap bebas dia juga berjaya mencetak masa terpantas iaitu 1 minit 30.8117. Ini yang menariknya untuk kita berkatakan bagi CP125. Yeah, CP125 is a great category. Ever since the introduction of it, it's come in and it's progressed, it's become faster and faster. And the gap between the timings of CP125 and CP150 aren't that great anymore. There's still quite a significant difference, but in the sense that it has improved as a category, it's gotten faster and faster. And we have a lot of names coming into this intermediate class. And I'm excited to see riders like Adam Haikal Jahar, Arash Tsunami, Adiputra Sukarno. These are some riders who really catch your eye, and I think these are riders who will be the top contenders in this category soon, but just not yet. Maybe they're just still
getting used to the competition. It's a lot more stiffer competition once you get into this intermediate class. Ooh, that rider just going way off onto the grass there. I think there might have been a tsunami who's gone off there. He's made it back onto track safely. Mashukan Aizat there, he's in this mix at the front. Strong rider Mashukan came strong towards the end of qualifying. And, yeah, he made it 6 fastest in qualifying. So he will be definitely showing something special once again. He was quiet for most of yesterday's session. It's right towards the end where suddenly we saw him just shoot up the order. Saya benar apa yang dikatakan. Kalau kita lihat dalam CP125 ini juga, tumpuan juga diberikan kepada shootout yang bakal berlangsung nanti. Yang mana untuk shootout anda boleh untuk saksikan secara langsung di Facebook pada hari ini, yang mana akan bermula pada pukul 11.10 pagi. Dan ada 10 pelumba bagi penutupan grid. Tumpuan terus diberikan kepada Farid Hafiz Abdul Rahman. Dan untuk shootout semalam, yang paling pantas adalah Farid Hafiz Abdul Rahman yang mencetak masa 1 minit 20.284 saat. Itu antara tumpuan, dan yang lain juga seperti Hafiza Rofa, Amirul Arif Musa, Syafiq Zari, Ahmad Syukran, Syafiq Rosli, Khairi Ashraf Mahmud, Alif Daniel Muhammad Asri, Irfan Haikal dan juga Aras Tsunami. Ini antara 10 pelumba yang akan kita saksikan dalam shootout CP125. Yeah, there's a lot of action coming up ahead today. We've got exciting action coming up. I mean, I was just talking about yesterday's qualifying, the CP150, where we just saw lap times coming out of nowhere. And it's just going to be really interesting how this happens later on. Even in this category, in qualifying, it's only towards the end suddenly everyone started doing very fast lap times. So it's going to be great action coming up later. Benar, sebab kalau kita lihat sekarang ini, dalam sesi warming up ini pun kita dapat saksikan kegairahan bagi pelumba-pelumba bagi CP125. 26 pelumba yang ada ketika ini beraksi di satu situasi yang cukup baik sekali dengan keadaan cuaca. Kita dapat lihat sekarang ini jentera nombor 68 yang sememangnya begitu dalam mencetak masa terbaik setakat ini. Kalau kita lihat dalam kedudukan ketika ini juga Amir Arif Musa dengan kedudukan ke-11 1 minit 21.827 saat. Farid Hafiz masih lagi di tempat yang pertama dalam sesi warm up ini. Dia membuktikan sesuatu dan pastinya ini akan memberikan gambaran yang lebih baik lagi bagi pencabar-pencabar beliau yang akan turun terutamanya pada shootout nanti. Looks like we have a rider already going off back into pit lane, so that'll be the end of his session. Couldn't catch the number there, but for now, we pay our attention to this group that we've been following since just now. It's quite a large group that we have at the front here. Farid Hafiz just pulling up aside Amirul Arif. Looks like a bit of chatter coming through as they make their way around turn 6 there for one of the riders. Irfan Haikal there making his move through this large pack. Shafiq Rosli just coasting there. So it looks like everyone's just taking it quite easy on this lap for this warm-up. The fastest lap time of 120.6. Not by any means the fastest we've seen so far this weekend, but quite decent times. Then it's not slow times by any means. I think we might see 1 or 2 riders drop even lower. Seeing that it's a morning session, it'll be a bit cooler. So they come across the checkered flag, and the lap times improve in the mid area, but nothing at the top. Farid Hafiz maintains as the fastest rider throughout qualifying and now through the warm-up session as well. Jika dilihat dalam senarai ataupun keputusan yang telah pun dicatatkan seketika ini bagi sesi warming up CP125, sebenarnya Faris masih lagi mengungguli situ dalam keadaan ini, yang mana masa terbaik beliau yang dicatatkan sebentar tadi iaitu 1 minit 20.651 saat. Tetapi dalam shootout, masa terpantas yang dicatat beliau untuk memberikan beliau dalam kategori ataupun perututan grid petak pertama hingga 10, 1 minit 20.284 saat. Hafiza Rofa nampaknya untuk kali ini dia tidaklah memberikan untuk menunjukkan taring sebenarnya, kerana beliau juga mencatat masa kedua terpantas semalam dengan 1 minit 20.559 saat. Ini antara kedudukan bagi grid ataupun berurutan keputusan penuh bagi CP125 yang telah pun berlangsung sebentar tadi sesi warming up. Dan seperti biasa, anda boleh berikan tumpuan kepada Farid Hafiz, Hafiza Rofa,
Amirul Arif Musa hari ini juga mencetak masa ketiga terpantas. Syafiq Rosli juga ada untuk hari ini bagi penonton grid shootout nanti. Dan ini pula antara kedudukan tempat ke-9 hinggalah kedudukan di tempat ke-15. Sementara Azrul Afendi Hadi, Adi Putra Soekarno, ini antara pelumba muda juga yang sebenarnya menjadi tumpuan juga untuk hari ini. Ali Ashar Tahiruddin dan juga Daniel Johan yang berada di kedudukan tempat ke-22. Sementara itu secara keseluruhannya Ahmad Darwishi, Aiman Azman, Arash Firdaus dan juga di tempat ke-29 Aishi Izhafi Hairul Hafiz. Dua pelumba ini bersama dengan Haziq tidak mencatatkan sebarang masa untuk sesi warming up pada hari ini. Nampaknya di hujung sana ada sedikit gelap Daniel. Kalau kita perhatikan, jadi kita mengharapkan akan terus kekal cuaca sebegini. Yeah, looking at the weather forecast, it is forecasted of a 40% chance of rain later on at around 11 o'clock. Baik. And that's scary because that's when we have the shootout and the Super Pole. So, fingers crossed, let's hope for good weather. If it's to rain, let it be proper rain, not 50-50. If it's to stay dry, let it stay dry. Alright. Sebab kita sedia maklum dalam sesi shootout dan juga Super Pole ini adalah penentuan untuk grid. Jadi jika cuaca hujan turun, pastinya akan menjejakkan sedikit masa yang dicatatkan dengan keadaan litar yang licin dan sebagainya. Tapi kita sedia maklum, litar antara bangsa Sabang antara litar yang sentiasa menjadi tumpuan dunia dan litar ini juga merupakan litar yang berteknologi tinggi. Jika hujan, sememangnya ianya cepat kering. Itulah antara keunikan untuk litar Sepang. So, briefly said, we will now head to a short break and we'll be right back after this with the rest of the warm-up sessions. Pusingan yang keempat ni saya agak mencabar lah sebab track besar. So dari segi jentera dah dekat optimum. So saya akan kerja keras lah untuk minggu ni untuk dapatkan podium untuk tim baru dan saya ambil balik overall saya pada 2019. Untuk minggu ni persaingan saya yang kuat, saya akan fokus pada maju motor dan wawaipan. Lebih suka panas lah. So, hujan tu bergantung pada tengok pada keadaan. So daripada jentera, hujan, panas, diorang dah set up untuk mapping. So saya jalankan tugas lah. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah saya rasa bersyukurlah sebab setup ni kita orang memang struggle lah. Saya lihat perlumbaan. So itu tak ada masalah bagi saya dan communication dengan Abang Ad. So yang race lepas kita akan fokus kat race ni, Sepang ni. InsyaAllah saya akan cuba cari macam mana saya punya mileage yang lepas-lepas. So InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik untuk habitat di race Sepang ini. Track Sepang ni macam-macam boleh jadi. Rider nak cakap laju tak laju semua sama sebab dia perlukan ada angin track ni. Okey, macam FP1 tadi sebab cuaca mungkin terlampau sejuk, lepas tu hujan, lagi satu awal pagi. So temperature pun tak tinggi. Macam tadi pun saya banyak setup pada motor lah. Saya suspension, setup yang pelbagai lah untuk nak terus ke FP2 dan hujan masa untuk hari ni punya. Bagi Daus, kalau pesaing ni tak boleh nak cakap lah orang lama ke fighter ke. Orang baru pun sebenarnya diorang punya mileage tu dah ada. So diorang punya konsisten tu kalau diorang ikut orang pengalaman mungkin diorang pun boleh fight. Bagi Daus kalau fighter memang diorang rasa Sepang ni akan longgok lah. Akan melonggok. So tak boleh tahu siapa pemenang lah. Macam Daus pun kita nak menang. So Daus pun nak kena ada dalam level dia orang juga. InsyaAllah dia akan cari benda tu. Ada semua supporter, lebih supporter saya FS98 supporter. Datanglah Sepang hujung minggu ni. Support Malaysian Cub Prix dan jangan lupa ada masuk percuma dan boleh menang happy bag, beli happy bag, boleh menang motor. So pelbagai lah, bukan menang motor je. Kita boleh tengok PCO racing. So datang ramai-ramai hujung minggu ni, support kami. Okay.
Okay. Baik, kita kembali lagi untuk hari ini bagi CP150. Ini merupakan kategori perdana yang menjadi tumpuan untuk hari ini. Semestinya untuk hari ini menarik untuk kita perkatakan kerana pada sebelah hari ini juga pada sebelah pagi ini kita akan menyaksikan untuk sesi Super Pole yang akan berlangsung bagi petualang grid di petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Dan pastinya ramai sudah pun mengetahui bahawa ketiadaan Kasmadina Kasmayudin untuk kategori ini membuka ruang kepada seorang lagi pelumba iaitu Azra Hakim Anwar, yang mana beliau semalam juga telah pun berjaya pada sesi qualifying. Dia berjaya mencetak masa terpantas 1 minit 14.815 saat untuk qualifying yang kedua, manakala qualifying yang pertama dia mencetak masa 1 minit 15.500 saat. Itu tumpuan kita pada hari ini, tapi seperti biasa untuk sesi warming up ini kesemuanya akan turun untuk menguji jentera masing-masing sebelum sesi shootout yang akan berlangsung nanti. Dan katanya dia ni ada berita terbaru mengenai jentera. That's right, we saw a good close-up shot of the new livery being debuted by GV Technic Yamaha. So look out for number 15, Faiz Zakri Sabri, as well as his teammates Afizat Supat and Iqbal Amri, 21 and 12. They are donning that new, very nice white and red livery. Hopefully we get another shot at that, but it was quite nice to see that. We have more colors now added to the grid. Previously they were running with these very black liveries. Very incognito design, but here's some of the first flying laps. So look out for those liveries. And other than that, the news of yesterday was Azroy as usual, brilliant 114.815, the only rider below 115. Dan kalau kita lihat sekarang ini jentera nombor 17 Haziq Muhammad Fairuz. Semalam Haziq Muhammad Fairuz berada di kedudukan tempat yang kelima. Secara keseluruhannya pada peringkat kelayakan qualifying yang pertama, Haziq Muhammad Fairuz mencetak masa iaitu 1 minit 16.665, manakala qualifying kedua 1 minit 15.226. Itu masa yang terpantas yang dicetakkan beliau untuk hari ini, dan pastinya juga Haziq akan turun beraksi bagi penentuan untuk grid hari ini. Dan dia masih lagi untuk cuba mendapatkan tune yang terbaik untuk jentera beliau. Dan antara lain kita boleh katakan juga Syafiq, satu antara lain itu Izzat. Dan sebenarnya ketiadaan Kasmadina Kasmayudin pastinya akan memberikan tumpuan sedikit untuk rakan-rakannya yang lain untuk menekan pasukannya itu kekal berada di kedudukan podium. Yeah, for now we're following on track with Haziq and Idlan Hakimi. So Haziq having a decent session, but I think we can expect better from him today. Idlan Hakimi has been brilliant as he always is around Sepang. Looking back at the last turn, as they flow around that final bend. That's it. Ooh, nearly contact there. So this is a good shot again of the new livery that we have for the GV Technic Yamaha team. Very distinctive colors that they've chosen. Dan sebenarnya kalau kita berkatakan lagi bagi pasukan iaitu PETRONAS Sprinter Yamaha Maju Moto, sebenarnya tumpuannya kali ini lebih terarah kepada Haziq Muhammad Fairuz yang juga berjaya mencatat masa ke-6 terpantas 1 minit 15.226 saat. Jadi dia akan turun ke pelumba ke-6 terpantas untuk sesi shootout ataupun Super Pole nanti. Yang mana dalam shoot ataupun Super Pole seorang lagi pelumba iaitu Nazir Izzat Baharudin yang beraksi bersama dengan PETRONAS Sprinter Yamaha Maju Moto. Dia juga akan turun hari ini untuk selaku pelumba yang mencetak kedua terpantas. Jadi sebenarnya setelah ketiadaan Kasmadina Kasmayudin, Nazir Izzat Baharudin dan juga seorang lagi Haziq Muhammad Fairuz menjadi tumpuan. Akid Aziz, ini juga antara pelumba yang cukup berpengalaman. Semalam beliau mencetak masa 1 minit 15.817 saat. Sekarang ini fastest lap yang dicetak beliau di sesi warm up ini 1 minit 15.268 saat. Saya pasti dia akan melakukan lebih pantas lagi untuk hari ini. Yeah, Akid seems to have that pace, and
early on, these are ideal conditions to be setting fast lap times. And Akid is doing this lap on his own, a 115.2, and now he's just on a 115.3 without slipstream. So I think he is practicing for the shootout, for Super Pole, apologies. And for now, this is a worrying sign. Someone seems to have either fallen off or had a bike issue. It's one of the 1xx riders, so it's not Muzakir, it's not Shafiq Rasul. Kalau untuk pasukan Wang SOX TKK Racing, yang mana menyaksikan ada dua pelumba, Nur Hakim, Nur Hafizullah dan juga Muzakir Muhammad, yang mana berada di urutan tempat ke-16 dan juga tempat ke-17. Masing-masing digagal untuk mencatatkan masa terbaik untuk melahirkan diri di peringkat untuk aksi Super Pole yang bakal berlangsung pada pukul 12 tengah hari nanti. Dengan berbaki lebih kurang dalam 3 minit, pastinya dalam sesi warm up ini penting kerana selepas ini kita sedia maklum tidak akan ada lagi untuk kesemua pelumba bagi CP150 untuk menguji jentera mereka, kerana selepas itu mereka akan terus berikan tumpuan pada perlombaan sebenar pada pukul 4.07 petang nanti, dan juga pada sesi shootout ataupun Super Pole yang bakal berlangsung pada pukul 12 tengah hari nanti. Tetapi untuk Super Pole hanya 10 rider sahaja yang mencatatkan masa terpantas pada sesi qualifying. Just looking back at a couple of the SCK riders there, and here's another great shot at that new livery that Iqbal Amri has. Beautiful combination with that racing suit as well. We have an issue there. I believe that's for Tunku Amirul. So Tunku Amirul with an issue early on in the morning. But for now, everything continues on as per usual. Just over 2 minutes left now in this warm-up session, and we're already getting a taste of the action that we can expect. The fastest currently is Akid Aziz, a 115.2, and between him and Helmi Azman, it's quite a sizable gap of 0.3 seconds. So Helmi Azman looking a bit better this time around in the morning. Azra in 6. I think Azra is just taking it easy, not trying to push too hard. Here we have 3 of the GV Technique Yamaha riders riding in the formation. Dan ketika ini tumpuan diberikan kepada Iqbal Amri Abdul Malik yang berada di kedudukan tempat yang ke-2 pada waktu ini. 1 minit 15 perpohan 906 saat. Itu masa yang dicatatkan oleh Iqbal Amri Abdul Malik, yang mana Iqbal Amri Abdul Malik merupakan pelumba dari pasukan teknik Yamaha. Setakat ini dia belum lagi berjaya untuk meletakkan dirinya di podium pada pusingan pertama, kedua dan juga di pusingan ketiga. Dan sebenarnya beliau juga pada hari ini antara pelumba yang tidak akan turun beraksi pada sesi untuk hari ini, tak lain tak bukan untuk sesi Super Pole. Kerana beliau semalam bagi Iqbal walaupun hanya mampu untuk mencatat masa, tidak meletakkan dia berada dalam kedudukan 10 pelumba terbaik semalam. Itu cerita mengenai Iqbal. Tapi sekarang ini Iqbal mencatat masa terpantas untuk di kedudukan tempat kedua. Akid Aziz masih lagi berada di kedudukan tempat yang pertama dengan masa terbaik 1 minit 14.401 saat. Kalau dilihatkan dalam rekod semalam, di mana Akid Aziz turun selaku pelumba yang ke-9 dengan masa terpantas 1 minit 15.01 saat. Kalau dilihatkan pada rekod atau masa yang dicatatkan ini, sebenarnya berkemungkinan dia akan melakukan lebih pantas lagi, dan kita akan saksikan nanti untuk sesi pada Super Pole nanti. Fernando checker flag is going to come out at any moment of this session now. Azra has gone back in a bit earlier. I think Azra is just taking it easy. He's not pushing too hard. He's just trying to make things easier for him later on. There's no really need to push on hard in the warm-up sessions anyways. But my, oh my, Akid has just done a 1:14.401. And if I am not mistaken, that should be a new lap record. I will have to confirm that really quick, but as far as I know, warm-up sessions will not be counted towards the lap records. Which would be a bit unfortunate, because if that is what I believe it is, that should be a really blistering time. So Akid looking strong once again. He will want to continue his string of good performances.
It's looking really, yeah, that is the fastest lap ever recorded in this layout. And it's in a situation whereby Azra and many others said it's harder this time around because of the grip. The lap times altogether have been slower. But Akid has just proven everyone wrong. A 1:14.401. Sebenarnya kalau kita lihat betul apa yang dikatakan bahawa yang mana yang terpantas ini adalah yang dilakukan oleh Izzat Zaidi 1 minit 14.466 saat. Tetapi untuk kategori ini CP150 Akid Aziz mengejutkan juga. Best lap yang terbaik, best lap time 1 minit 14.401 saat. Jadi itu antara kedudukan dan pastinya kita akan melihat kemampuan Akid Aziz pada aksi untuk Super Pole yang akan berlangsung sekitar jam 12 tengah hari nanti. Okey, ini di antara kedudukan terkini bagi CP150. Sebenarnya bagi CP150 tumpuan tak arah juga kepada pasukan PETRONAS Yamaha CKJ. Pusingan ketiga yang pasukan ini mengungguli di tempat pertama dan juga di tempat yang kedua. Itu menariknya bagi pasukan PETRONAS Yamaha CKJ Racing bersama Akid Aziz. Dan yang lain kita boleh saksikan Edi Fitri di tempat yang ke-8. Zaki Muhammad di tempat ke-5. Dan ini dia Ahmad Afiq Amran. 1 minit 15.727 saat. Dia juga antara tumpang kita pada hari ini untuk CP150. Azir Izzat Muhammad Bahaudin dari pasukan PETRONAS Yamaha Maju Motor. Ini juga antara tugas yang dikalas beliau setelah ketiadaan Kasmadin dan Kasmayudin. Dia menjadi tumpuan untuk pasukan ini pada hari ini. Tugas berat beliau di Lita antara bangsa Sepang Selatan untuk pusingan yang keempat hari ini. Sementara itu antara tugasan ataupun kedudukan yang lain seperti Farid Hakimi di tempat ke-16, Izam Ikmal di tempat ke-17, Hafizi Sepat tempat ke-18. Engkau Amirah Hafiruddin berada di kedudukan tempat ke-19. Syarul Izwan di tempat ke-20, Syarul Syazah tempat ke-21 dan juga Adik Rosli di kedudukan tempat yang ke-22. Ini di antara secara keseluruhannya 26 pelumba yang telah pun turun beraksi, tetapi Izam Hanafi Amran tidak hadir untuk hari ini. Sesi warming up tidak masa yang dicatatkan oleh beliau untuk hari ini. Jadi ada 25 pelumba secara keseluruhannya untuk CP150. Selepas ini mereka akan berehat dan mereka akan menyaksikan untuk tumpuan bagi Super Pole dan perlombaan sebenarnya nanti pada sebelah petang, iaitu pada pukul 4.7 petang. So with that all said and done, we will head to a short break and be right back after this with the rest of the warm-ups. We'll see you shortly. Saya tengah tengok ni macam mana nak menang motor beli happy bag. Berapa harga? RM65. Kenasan saya ada diskaun tau. Lepas tu kat belakang ni, inilah motor menang untuk minggu ni. Adik ni pun tengah fikir nak beli happy bag ke tak. Tapi saya nak tanyalah dengan orang yang jaga kat sini, macam mana nak menang motor. Macam mana nak menang motor ni? Macam mana nak menang motor? Yes. Orang kena beli happy bag. Harga berapa? Harga murah je. Boleh bawa kita masuk tak? Boleh. Okey, macam apa ada dalam happy bag tu? Apa ada dalam happy bag ni? Macam korang tengok dekat sini, ada minyak hitam, ada Air Ranger, ada t-shirt, ada kupon lucky draw. Lagi satu. Ada keychain. Berapa harga? Harga RM65. Dah berapa kali saya ulang RM65. Tapi kalau kita pergi makan dekat pesta makan-makan tu dapat diskaun kan? Kalau korang pergi dekat durian, korang dapat diskaun RM5. RM5 so jadi RM65. RM60 sebab saya excited nak menang. RM60 korang boleh menang motor Honda RX. Apa tanya lagi guys? Jangan lepaskan peluang. Terima kasih Aina sebab sekarang ni saya bawa durian lah. Saya nak pergi makan durian. Dapat diskaun RM5. Jangan lupa beli happy bag. Datang kat sini cari adik. Oi, nampak?
Baik, kita berikan tumpuan seterusnya untuk satu lagi sesi warming up bagi Ion Credit Yamaha Service 135 LC Technic Challenge. Seperti biasa, kita akan menyaksikan 10 minit masih diberikan untuk warming up bagi kesemua pelumba-pelumba atau riders dalam kategori ini. Seperti biasa, di awal pagi ini untuk menguji jentera mereka kerana perlombaan sebenar untuk kategori ini akan berlangsung hari ini juga. Jadi anda kena berikan tumpuan kerana perlombaan sebenar akan berlangsung pada pukul 12.40 tengah hari nanti. Akan disiarkan secara langsung di Facebook kami. So yeah, just 8 minutes left in this warm-up session. It's all very fast in the morning. Warm-ups are all about 10-minute sessions only, all the way down to the rear KBS. And then we will have the CP125 shootout, followed by the PETRONAS Sprinter Pro M Cup Heat. And then we'll have the Super Pole for the CP150 class before we head into the races for the afternoon sessions. Ceritanya untuk CP ataupun kategori ini adalah kita arah kepada Aki Dennis. Aki Dennis yang menunggang jentera nombor 12 dari pasukan HK Motor. Dia merupakan antara pelumba yang akan membela di petak yang pertama dengan masa terpantas yang dicatatkan beliau semalam 1 minit 30.864 saat. Dan untuk yang lain kita Dini Uzma Abdullah dari pasukan XYH Racing Project di petak yang kedua, dan juga Muhammad Faizal dari pasukan PJ Wong Motors di petak yang ketiga. Itu antara 3 pelumba yang akan bermula di barisan hadapan terlebih dahulu. Yang kita sedia maklum, bagi kategori ini merupakan antara kategori yang kesemua pelumbanya, 24 pelumba, menggunakan jentera yang sama. Yeah, that's the beauty of the One Make Championships. It's all about rider talent, how you can outshine the rest of your competition, just relying purely on skill alone. And we have a few riders who have been impressive in this category, but the one I'm really looking forward to seeing the improvements is with Nurdini. She's one of the riders who we followed since 2020 in the shorts in the season, and she's been improving steadily ever since. In 2021 we saw her move up her pace, and this time round in 2023 she's starting to look really strong once again. And it's really great to see riders improve in this fashion, because as we always know, steady progress is great progress. And already Nurdini getting some help there from Yus Daniel, indication to help get that slipstream behind. So it's great seeing this One Make Championships. If you're around the paddock or just around the racing scene in general, you will notice that these One Make riders have quite a bond with each other. They tend to become really good friends throughout the championship length, and it's really great to see that. Dan untuk kategori ini juga, untuk sekarang ini singgahlah pada perlombaan di Pusingan yang ketiga di Melaka, menyaksikan ada Mukri Syahrum yang berjaya menaiki podium. Jadi kita akan saksikan adakah dia berjaya untuk menaiki podium buat kali yang ketiga untuk kedudukan di tempat yang pertama. Kerana pada pusingan kedua dia berjaya untuk menaiki podium di tempat pertama, begitu juga pada pusingan ketiga. Dan hari ini bagi Adam Chris Syahrum yang menunggang jentera nombor 11, untuk hari ini beliau akan bermula di petak yang kelima. Kerana semalam dia mencetak masa terpantas 1 minit 30.729 saat. For now, just 5 minutes left in this session. The first few flying lap times, fastest lap, Akil Danish. Akil Danish has been strong yesterday, but Farik Faisal, he was ultimately one of the faster riders. But Akil Danish came out in first position, so he will start from pole. Nurdini just pulling up at the final few laps with a front row start. So it's Nurdini's first front row start this time around. Farik Faisal, he will complete the front row start. For now, we're looking at the timings. Adam Mokris, he improves at 1:31.832. For reference, yesterday the fastest time from Akil Danish was at 1 minute 30.8. So we're about 1 second off the pace, so still plenty more to be found for them. One thing to note, the sun is not really out today. It's started to become a bit cloudy. Otherwise, the better term, I still think the better term is in Malay Mendung. It's still a better term than cloudy.
that's really the situation now, and we're not certain how the weather might change. It might switch up again later on, but for now, dry track. Sebab semalam seperti kita katakan bahawa keadaan cuaca di sebelah pagi mendung dan juga hujan, sehingga kan ada beberapa kategori yang berlangsung dalam keadaan track yang agak basah. Tetapi untuk kategori Young Credit Service Yamaha 125LC ini, yang menyaksikan semalam juga mereka dapat untuk turun beraksi pada sebelah petang semalam juga dengan keadaan track yang licin ataupun track yang kering pada peringkat qualifying yang semalam berlangsung pada 4.25 minit petang. Dan pastinya untuk setakat ini Adam Mukris Syahrum 1 minit 31.832 saat. Adam Mukris hari ini dia akan bermula di petak yang kelima, yang semalam masa terpantas beliau adalah 1 minit 30.729 saat. That was a strong move there from Adam Mukris into turn 7. Very aggressive on the inside line, but you can see how much drive that gave him coming out. Comes across the line, and no improvements there. It was 132. Everyone's on a slower lap on that time round, except for Ahmad Shakir. Ahmad Shakir improves his time to a 132.9. But generally, looking at the pace, it's a bit slower in the morning session. I think, ooh, bit of movement there from the front for Akil Danish. That was a tense moment. Itu kena berhati-hati dengan situasi sememangnya di selekut itu. Semalam juga ada beberapa kejadian yang telah berlaku. Namun begitu ianya berjaya dielakkan, dan bagi jentera nombor 12 pasti terarah kepada Akil Danish. Setakat ini Akil dia akan bermula di petak yang pertama, dan pastinya dari sisi warming up ini dia juga perlu berhati-hati. Walaupun dia sekarang ini berada di kedudukan tempat yang pertama, tapi harus diingat misi sebenarnya adalah perlombaan sebenar yang bakal berlangsung hari ini juga pada pukul 12.40 untuk kategori Young Credit Service Yamaha 125LC. Baik, masih lagi dengan berbaki lebih kurang dalam menghampiri 1 minit 30 saat saja lagi untuk tamat bagi sesi warming up. Pastinya tumpuan terus diberikan kepada pelumba yang berada di top 5 sekarang ini, seperti Adam Mukris, Haziq Syahmi, Jeffrey, Farid Faizan, Nurdini Uzma Abdullah dan juga Akil Danish. Ini pelumba yang akan bermula di barisan hadapan terlebih dahulu untuk perlombaan sebenar. Dan antara tumpuan lain juga kita boleh berikan dalam kategori ini pastinya adalah terarah kepada Ahmad Syakir Abdullah yang berjaya untuk menaiki podium pada pusingan pertama. Dan juga kita nak melihat bagaimana Akil Danish dari pasukan HK Motor, pelumba yang berasal dari Penang ini, di mana pada pusingan pertama, kedua dan juga pada pusingan ketiga dia berjaya menaiki podium, tetapi ketiga-tiganya di tempat yang kedua. Yeah, for now this should be one of the final laps. I think some of them might just make it across the line before the checker flag. But generally, looking at the lap times, Ahmad Shakir, he's looking the fastest of the groups. Adam Mukris not too far behind him as well, just by 0.029 seconds between them. Here we're looking at Mama Yus Daniel. Nurdini not doing a bad job so far in the warm-up session. She's up there right behind Mama Yus Daniel. Number 16 with the pink livery on her bike. So look out for that. For now, here they come. I think, yeah, they won't make it across the line before the checker flag by the looks of it. I don't think so, but for now, 15 seconds left. We're following the timings of Farid Faizal and Sunny Irfan. They come down the line now, looking at where nearly contact there at the back between Hazrik Shah and Haris Effendi. But here they come now across the line. The checker flag will come out, and that will be the conclusion for the session. Did some of them make it past? I don't think they did. But it looks like they're still continuing, so maybe some did make it past. But for now, looking at the timings, Akil Danish maintains at the top, Ahmad Shakir in second, Adam Mukris in third. Sudah pun selesai untuk bagi sesi warming up untuk Young Credit Service Yamaha 125LC ini, yang mana secara keseluruhannya kita sedia maklum kesemua pelumba hari ini yang turun beraksi, 24 pelumba menggunakan jentera yang sama. Di sini adalah anda akan lihat kepakaran dan juga bagaimana taktikal yang akan digunakan oleh kesemua pelumba untuk berada di hadapan dan juga mengungguli saingan yang bakal berlangsung pada hari ini. Baiklah, ini secara keseluruhannya keputusan yang telah pun dicatatkan oleh pelumba dari Pulau Pinang, Akil Danish,
yang mencetak masa 1 minit 30.746 saat beraksi bersama dengan pasukan Yamaha 135LC HK Motor. Sementara ini antara kedudukan di tempat kedua milik Syakir Abdullah, dan ini antara kedudukan di kedudukan tempat yang ke-9 hinggalah di kedudukan tempat yang ke-15. Sementara itu kita saksikan antara kedudukan di tempat yang ke-16 adalah milik Haziq Syahmi Jeffrey, yang mana beliau antara pelumba yang hari ini di kedudukan tempat ke-16 dengan masa terbaik beliau iaitu 1 minit 34.988 saat. Sementara itu yang lain juga Syafiq Haikal, Farhan Benjamin, Haziq Taufik dan juga Nazmi Haikal masing-masing berada di kedudukan tempat ke-18, 19, 20, 21 dan juga 22 milik Zami Ashraf. Dan juga bagi di kedudukan tempat ke-23 dan juga tempat ke-24. Dua pelumba ini jadi kita akan menyaksikan nanti pada pukul 12.40 tengah hari perlumbaannya sebenar bagi kategori Young Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge yang akan berlangsung nanti. So with that concluded, we will head to a short break and look at that. Dark clouds are reaching, but for now, the session has ended. We'll be right back after a short few minutes. We'll see you then. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Kita kembali lagi untuk menyaksikan untuk sesi warming up Honda Dash 125 Challenge. Dalam satu ketika dapat anda saksikan ketika tadi, Daniel berkemungkinan cuaca yang agak mendung dah bermula, tapi ada beberapa kawasan juga masih lagi panas. Jika dilihat dalam keadaan ramalan cuaca seperti mana yang Daniel maklumkan, ya berkemungkinan akan hujan juga turun, tapi itu hanya ramalan. Namun begitu kita berikan tumpuan juga untuk warming up pada hari ini Honda Dash 125 Challenge 18 pelumba. Dia sama jugalah seperti sebentar tadi untuk kategori Young Credit. Ini juga melibatkan pelumba-pelumba muda, jentera yang sama dan semuanya menggunakan kekuatan yang hampir sama, semua sama saja. Tetapi di sinilah kita melihat bagaimana kebijaksanaan pelumba itu sendiri yang menggunakan jentera untuk memacu jentera mereka itu untuk berada di hadapan dengan menggunakan gaya teknikal yang terbaik. Itulah kekuatan yang ada untuk pelumba-pelumba bagi kategori ini. Well, it looks like we have a bit of either a disagreement or some interesting communication going on there from Amir Ashraf. For now, everything's resuming as per usual. So this will be the first flying lap that they start to set now as they come across the start-finish line right down into turn 2. It's looking very calm so far this session. No one's really pushing too hard. Of course, once again, this is just the warm-up session before we head into the exciting action of the race day later on. Now, for racing fans and Cup Prix fans in general, just want to give a quick shout out. If you guys want to see our local Cup Prix hero in action later on, do catch the races of the Moto2. Later on, it'll be, if I believe, around 8:30 or 9 p.m. tonight. So do support our CP150 current title leader. It might change later on today, but do support him. He will be racing later on. Dan dalam Honda Dash 125 Challenge ini, hari ini juga bagi aksinya, perlombaan bagi penentuan tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga hari ini akan berlangsung. Iaitu sekitar jam 2.28 minit petang. 6 laps bakal dilalui oleh 18 pelumba ini. Dan secara keseluruhannya, semalam telah pun berlangsungnya untuk sesi qualifying yang menyaksikan Amir Ashraf Muhammad Azman, jentera nombor 5. Dia akan bermula di petak yang pertama, manakala bagi Muhammad Akif Abdullah akan bermula petak kedua. Dan juga Zulfahin Hisham yang akan bermula di petak yang ketiga. Sementara itu Aiman Hafiz di petak yang keempat. Some interesting tucking in techniques there being shown by some of the riders. It's really one of those techniques that we've seen riders in the higher categories do, and they just follow suit. Not sure how much that helps aerodynamically, but it is quite fun to see. But once again, it's a rider who's making a name for himself in this category. Akif Abdullah, he's up to the top once again. He's just done a 1:31.943 now. That's the fastest lap time we've had of them this weekend, actually. In the qualifying, they've only done a 1:32, so 1:31 already early on in the session from Akif Abdullah. Dan kalau dalam kategori ini juga tumpuan diberikan kepada Danish Hakimi, yang mana berjaya menaiki podium di pusingan pertama dan juga pada pusingan ketiga. Dan juga tumpuan diberikan kepada seorang pelumba Akif Abdullah. Dia berjaya menaiki podium pada pusingan kedua dan juga pada pusingan yang ketiga. Di tempat pertama pada pusingan kedua, di tempat yang kedua pada pusingan yang ketiga. Dan dia juga menjadi tumpuan hari ini kerana bagi iaitu Akif Abdullah. Beliau hari ini akan bermula di petak yang kedua. Semalam masa terbaik beliau adalah 1 minit 32.509 saat. Dan sekarang ini Akif berada di urutan tempat yang ketiga untuk sesi warming up ini dengan masa terpantas 1 minit 34.630 saat. The best time yang direkodkan oleh Akif untuk setakat ini. For now, just under 5 minutes left. Oh, look at the dark clouds there. It is going to arrive. So the weather forecast is prediction, even through turn 5, the full circuit, turn 5 and 6, you can see it start to loom. So the prediction on the weather forecast is 11 a.m. for thunderstorms. So look out for that. The weather might change very quickly. We are only in
to the Honda Dash 125 Challenge. We still have the YPSS after this and the Wira KBS, so we'll have about a 30-40 minute buffer before we head to the CP125 shootouts, and then it's going to be the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup Heat, and then the Super Pole for CP150. So potentially wet weather action coming up in the next hour or so. Itu yang kita akan menyaksikannya nanti dengan keadaan cuaca. Jadi ya, itu yang pastinya akan menjadi kerisauan. Namun begitu kita pasti semalam juga mereka dapat mengambil sedia maklum melakukan sesi latihan bebas dalam keadaan trek yang basah dan juga hujan lebat turun. Dan di Lita ini juga apabila dalam keadaan cuaca yang basah, pastinya akan menyukarkan bagi pelumba di mana ianya akan menghalang sedikit percikan air itu akan terkena pada visor, dan itu yang memberikan penglihatan yang agak kurang jelas jika mana-mana rider yang berada di belakang. Yeah, the spray that we saw yesterday was really intense, and it's really hard to see anything when you're getting just so much water just shot at your helmet visor. So it's a challenge, but a lot of people don't like watching wet races. For me, I personally love watching wet races because I think that's what's unique about our country in Malaysia. You know, we have these wet races that develops the riders to be more brave in wet conditions, and that's why we've had so many brilliant riders come up the ranks into the World Championships. We've had Khairul Dampawi, Hafiz Sharin, who were instantly wet weather experts. That was their label, and Hafiz Sharin's, of course, his nickname was Pescao, the fish. You know, it's in Spanish that's a fish, because he was just that good in the wet. And that's the brilliant thing about being in Malaysia. We have this mix of weather, and it just develops the riders into just generational talents. Sebenarnya benar, dalam keadaan ini kepakaran yang ada pada pelumba-pelumba di negara kita Malaysia ini, apatah lagi pelumba dalam keadaan trek yang basah, mereka ada setengah pelumba juga tidak menukar tayar, menggunakan tayar seperti biasa. Apabila dalam keadaan licin, mereka sepatutnya menukar tayar, tetapi mengkakan dan juga berjaya untuk menunggang seperti mana yang anda katakan tadi, iaitu Hafiz Sharin. Itulah kelebihan utama beliau, dan beliau juga berasal dari Cub Prix ini. So Cub Prix has really been the stepping stone for these riders going into the bigger leagues, shall we call it. And that's why the action here is always so exciting. Especially even in the one-make races, we've seen riders come up through the ranks, push up to be national heroes for Malaysia, and it's truly beautiful to see the journey. And dicey there between Amir Ashraf and Akif Abdullah. Ini kita akan saksikan Amir Ashraf dan juga Akif Abdullah, dua pelumba ini sebenarnya menjadi tumpuan dalam sesi warming up. Mereka berdua, Amir di tempat pertama, Akif di tempat kedua. Manakala pada perlumbaan sebenar nanti, Amir akan bermula di petak pertama, manakala Akif akan bermula di petak kedua. Kita akan lihat battle antara kedua-dua pelumba ini nanti. Yeah, it's looking like they're really the ones who will be fighting together. If they can find the way to pull away from the big group, I think it will just be a two-horse fight for the victory. But in the race in Sepang, it's very difficult to say in Cub Prix bikes because it will always be one large group with the slipstreams. But we never know. There might be a break in the group. Well, one thing that we do know, it's getting a bit darker around the last turn now. So I'm thinking that the rain will come sooner than later. For now, it's still dry, so the riders will enjoy this. It's not hot for them right now, so it's going to be very comfortable riding through. One thing we do note is that the cooler temperatures are giving better lap times. So 1:31.6 fastest so far from Amir Ashraf. They come across the line now. Let's see if there's any improvements. Doesn't look like there's anything from Ayman Hafiz or Nakib Rifki. Just waiting for the Amir Ashraf as well. Hasn't improved, so everything stays the same as it was in the last lap. This will be the final push. Oh, we have a rider down already and a bit of smoke coming up from his bike. That's Azran Rifki. So wondering what's going on there. Must have been a big crash. Looks like at the last turn, I think. Yes. Let's see what happened here. So he should be somewhere. Oh, there it is. That is a very, very odd crash. The bike just started coughing up smoke immediately. So I think one of the pistons jammed or something. That doesn't look like a rider error by any means, because it looked like it instantly just had clouds of smoke. Yes. Kalau kita lihat pada awal tadi je sebelum ianya berlaku, keadaan motornya juga dah memulai berasap, tapi kita ucapkan tahniah kepada Marshall yang cepat bertindak
untuk membawa motor itu keluar terlebih dahulu. Kerana sekarang ini untuk sesi warming up telah pun selesai dan mereka berada di last lap untuk waktu ini. Kita akan lihat kalau dalam masa terkini yang dicatatkan oleh Amir Ashraf iaitu 1 minit 31.679 saat. Kita boleh katakan terpantas juga kerana semalam masa yang dicatatkan beliau adalah 1 minit 32.378 saat. Jadi kita akan lihat untuk kali ini yang mana untuk kedudukan tempat ke-9 dan juga tempat ke-7 serta tempat ke-8 Akib Anwar, Aiman Muafiz dan juga Nakib Rifki. Wah, itu dia. Beautiful shot there from our cameraman. Tahniah kepada cameraman yang berjaya mengambil gambar ataupun pesawat sedang terbang dengan keadaan yang semakin gelap. Dijangkakan berkemungkinan awan mendung itu akan terus berarak sehinggalah ke lintas Sepang. Yeah, it's looking like definite rain in the distance. But for now, yeah, the weather still stays dry here at the circuit. But this is how it looks like for the 100-125 Challenge warm-up session. Amir Ashraf, Muhammad Azman, he is fastest at 131.679. Danish Hakimi Mahadi, 131.9. So that's just at the end that he got that lap time. Akif Abdullah, third fastest at 131.943. Looking at the rest of the riders between 9th to 15th. Aiman Muhammad Hafiz, 134.6. All the way down, Muhammad Shazili, Patali, Nazrul Hafiz, Rajan Nazreen, Danish Abdullah, Asrul Daniel, and Sharul Izan. That's 9th to 15th. And the last few riders, Muhammad Nakibul, Afam Irwan, Azran Rifki, Danish, we saw just at the end there with the fall at the last turn, and Faris Daniel Mahadi in 18th position. Itu antaranya. Wow. Ini keadaan cuaca dan ini pula antara yang hadir penyeri kita untuk di liftaran ini. Pastinya mereka akan bersama dengan riders di petak permulaan nanti di grid. Ini yang dapat anda saksikan secara langsung di Facebook di Cub Prix pada hari ini. Selepas ini kita akan menyaksikan satu lagi sesi latihan bebas. Pastinya terarah kepada Bira KBS untuk warming up dan selepas itu untuk shootout grid di petak yang pertama hingga petak yang ke-10 untuk CP125. And before we head to a short break, I do want to give a quick birthday shout out to our cameraman Abang Azhar. So for the riders and teams, do bring out the tepung and tulu and get ready to see him later on. So we'll head to a short break and we'll be right back right after this.
Baik, selamat menonton untuk anda yang bersama kami pada hari ini. Kembali lagi secara langsung di Facebook Cub Prix bagi musim 2023. Keadaannya sekitar di litar antarabangsa Sepang Selatan ini, ya, jangkaannya berkemungkinan akan mendung dan berkemungkinan juga akan hujan akan turun. Kita akan nantikan saatnya kerana hari ini merupakan hari yang terakhir bagi pusingan yang keempat. Pada awal tadi kita dapat menyaksikan beberapa aksi untuk sesi warming up. Dan kita akan melihat untuk satu lagi sesi warming up bagi PETRONAS Super Series yang menyaksikan secara keseluruhannya 24 pelumba yang turun untuk hari ini untuk menguji jentera masing-masing untuk hari yang terakhir ini. Kerana untuk bagi Yamaha PETRONAS Super Series, perlombaan sebenarnya akan bermula pada pukul 2.03 minit petang nanti. 6 laps yang akan dilalui oleh 24 pelumba dalam kategori ini. Yeah, the Yamaha PETRONAS Super Series. Oh, dude, that's a very, very odd place to crash. I have not a clue on how he has managed to crash there. That is Afiq Shazani. I have not a clue how that has happened there. We've seen a crash there before, but that was in a battle. It wasn't clear at that very moment how that has happened. Hope we get a proper replay on how that has occurred. But my oh my, that's a proper whip. And thank God the rider came away fine. So here he is. Oh, so he just misjudged his line down the straight. And somehow he's found himself onto the grass. I don't know how he's overlooked that. He must have been looking at another rider or something during that moment. But my oh my, thank goodness the rider is fine. That is a very, very scary place to crash at. Situasi yang sebenarnya mahu dielakkan oleh mana-mana pelumba sekalipun. Dia tidak kita dapat lihat saksikan sebentar tadi. Dia bukanlah dalam situasi yang mencabar, tetapi sedikit sahaja kelekaan itulah yang menjadinya. Tapi bernasib baik, dia tidak mengalami sebarang kecederaan. Jadi bermakna sekarang ini kita boleh katakan ada 23 pelumba sahaja pastinya akan meneruskan untuk sesi warming up pada hari ini. Dengan keadaan sekarang ini semakin lama semakin hampir gelap, cuaca mendung yang dapat kita saksikan berbeza pada awal-awal pagi tadi. Dan kita mengharapkan situasi seperti tadi dielakkan. Yalah, dalam sukan ini apa-apa pun boleh terjadi. Yeah, that was very well said. Yeah, anything can happen in racing, Yes. and my, that was. I'm still shocked by that incident, but nevertheless, we continue on. 6 minutes left in the session. Top drop for the marshals. After just one lap, the bike is already away. So, unsung heroes, the marshals are. But for now, we have this large group of riders. I think there's at least about 10 to 12 riders in this screenshot right here. And right now, the situation around the circuit, there's no rain that's fallen yet, but it is very gloomy. The weather is quite dull for now, and we are expecting rainfall at any moment. For now, the track is dry. The riders continue on as per usual. The fastest lap time yesterday in qualifying was indeed by Muhammad Faisal, 139.588. So for now we're following Muhammad Darwish Amshar, number 15. As he makes his way around, Darwish currently running in second fastest at 142.040. Dan kalau kita perhatikan juga pada awal tadi, iaitu Muhammad Afiq Shazani Muhammad Zaini, yang mana beliau sebentar tadi tidak dapat untuk meneruskan perlombaan, dan dia hari ini juga akan bermula di petak yang ke-16 bersama dengan pasukan Eng Lumoto. Semalam beliau mencetakkan masa 1 minit 41.923 saat. Darwish Amshar, ini pelumba yang berada di merupakan petak yang ketiga untuk hari ini. Bersama dengan pasukan Free Advanced Racing, semalam dia mencatatkan masa ketiga terpantas
1 minit 40.01 saat. Setakat ini best lap yang terbaik beliau lakukan 1 minit 42. Itu yang dilakukan oleh beliau sebentar tadi. Jadi antara lain pastinya dalam Yamaha PETRONAS Super Series ini tumpuan diberikan kepada Farid Muhammad Faizal. Farid antara pelumba yang berjaya untuk bermula di petak yang pertama dari pasukan Billy Wall. Semalam beliau mencetak masa 1 minit 39.588 saat. Bagi hari ini Farid berada di kedudukan tempat yang ke-6. Best lap atau best time yang dilakukan oleh Farid pada hari ini itu 1 minit 42.115 saat. Syahputra Nur Syahrizam di kedudukan yang pertama untuk hari ini. Bagi Syahputra, dia akan bermula di petak yang kedua semalam. Pelumba dari BAM Racing Team ini mencetak masa 1 minit 39.919 saat. Syahputra putting in good work, 141.724 so far. 3 minutes remaining. They should have about a couple of laps coming in right after they cross the line. So for now, everything is running as per usual. Nothing out of the norm to report in regards to weather or any conditions coming up. But it will be the Wira KBS is coming up after this. The young talents who have come up from the ranks of the one-make races and such. Before we head into the exciting actions, the CP125 shootout. For now, 2.5 minutes as they come across the line. This will be the second last lap that they compete in. Darvish Amshar goes up fastest now, 141.146. Shami Ayman, he remains second. Adam Ahmad Saidi, he goes up into 10th, so it's a good improvement from Adam. The timings are quite... Oh, it's a big crash there. Someone's bike is stuck onto another bike. Couldn't see whose bike that was exactly, but my oh my, they're lucky to come away from that without any incidents. But that was a very odd crash. I saw the bike literally stuck onto the rear tire of another bike. Let's hope we can get a replay of what happened there. So let's see. They come into turn 2 here, and someone just come in. I think it's here, number 18, and there we go. The bike just gets stuck onto the rear of the other bike. No idea how that's managed to happen. That's Ashraf Rifki who's crashed out there. That's a very odd crash actually. How the bike managed to get stuck onto another rider's bike. Itu situasi satu lagi yang berlaku. Bagaimana motornya boleh tersangkut ke atas satu lagi motor. Tell you what, we've seen similar in the Malaysian Superbike Championship in MSBK back in 2019, I believe it was, where one of the local riders as well, Ahmad Daniel Haikal, got stuck onto one of the bikes in almost the same area. That's a bit of deja vu there. Sebenarnya ini yang berlaku warna-warni untuk sesi warming up Yamaha PETRONAS Super Series. Awal-awal tadi pun sudah berlaku satu situasi. Jadi berlaku lagi satu situasi tapi berbeza keadaannya. Dan kita akan menjagakan pastinya akan lebih menarik lagi pada perlombaan sebenar untuk Yamaha PETRONAS Super Series pada hari ini. Ya, di mana perlombaan sebenar untuk kategori ini akan bermula pada pukul 2.03 minit petang. Sebab ini melibatkan pelumba-pelumba muda sebenarnya. Jadi mereka memiliki kegairahan yang cukup tinggi. Setiap kali berada di lita, ada di track, mereka akan pasti cuba untuk memberikan 100%, tak kira apa sesi sekalipun. Walaupun dalam sesi warming up sebegini. Itulah kelebihannya untuk aksi Yamaha PETRONAS Super Series. Just looking at the timing, Adam Shazril, he's improved his time to 146.63. He's now the fastest rider on track. Farid Faizal second. Darwish Amshar, he's in third. Arfan Ashraf fourth. Shami Ayman is in fifth. So with that all said and done, the time has run out and the checker flag is out now, so the riders will come across and conclude the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up session, the penultimate session before we head to the final Wira KBS warm-up. And then we will have the PETRONAS Sprint, the CP125 shootout for grid positions 1 to 10. The final grid change will be decided there. And then we will head to the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup Heat. 5 laps. It will be exciting action. And the question mark is wet or dry. Yes. That will be found out later on. For now, the riders come across the checker flag. Let's see. Any changes?
Tampaknya tidak ada sebarang perubahan. Masih lagi terus kekal masa yang dilakukan untuk setakat ini. Seperti biasa untuk Yamaha PETRONAS Super Series ini, tumpuan lebih tak kepada Farid Faizal, jentera nombor 19. Dia yang mencatatkan ataupun mendahului dalam senarai pelumba dengan jumlah keseluruhan 70 mata. Tempat pertama di tempat kedua, di pusingan pertama, pusingan kedua dan juga berada di tempat kedua daripada pusingan yang ketiga. Dan hari ini beliau akan bermula bagi Muhammad Farid akan bermula di petak yang pertama hari ini. Semalam mencetak masa 1 minit 39.588 saat. Ini antara kehadiran penonton yang dapat mula membanjiri di pekarangan lintas sepang untuk hari ini. Walaupun dalam keadaan cuaca ialah tidak menentu, tetapi tidak menghalang mereka untuk menghadiri, menyaksikan perlumbaan pada hari ini. Kerana kita sedia maklum, untuk perlumbaan pusingan keempat ini disajikan bukan saja perlumbaan Cub Prix, tapi juga booth-booth yang ada. Saya difahamkan juga ada jualan murah untuk hari ini. Baik, ini antara keputusannya secara keseluruhan untuk warming up Yamaha PETRONAS Super Series. Syakib Dani Q Absyah Muhammad Khairul Nizam 1 minit 40.159 saat di tempat yang pertama. Manakala India kedudukan di tempat kedua milik Akid Shah, Nurul Aldi di tempat ketiga, Adam Shazril di tempat keempat, Farid Muhammad Faizal di kelima, Azakul Anas tempat yang keenam, 7 dan juga 8 adalah milik Darwish dan juga Arfan, masing-masing di tempat yang ke-7 dan juga tempat ke-8. Ini antara kedudukan di kedudukan tempat ke-9 hinggalah di kedudukan tempat ke-15. Syahmi Aiman Muhammad Syafi'i dan juga Syah Putra di tempat ke-10. Dan kita akan saksikan kerana jumlah keseluruhan pelumba untuk bagi Yamaha PETRONAS Super Series ini adalah 24 pelumba secara keseluruhan. Di tempat yang ke-16 adalah milik Hari Ikhwan Ahmad. Manakala Hakimi di kedudukan tempat yang ke-15. Pastinya selepas ini kita akan menyaksikan satu lagi aksi bagi untuk warming up bagi Wira KBS. Dan selepas itu anda jangan ke mana-mana kerana kita akan menyaksikan satu lagi untuk CP125 Shootout, penentuan grid di petak pertama hingga di petak yang ke-10. Hello guys, kita berada di daerah Sepang untuk pusingan yang keempat bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Biasanya saya bawa korang semua pergi trek je kan, tapi kali ni saya nak bawa kepada anda semua beberapa tempat yang berada di Sepang. Dan sekarang ni buat kali pertamanya saya berada di ladang buah naga yang mungkin korang tak pernah tahu pun yang kat Sepang ada tempat macam ni. Nampak tak suasananya? Jadi inilah tempat-tempat dia. Cantik kan? Boleh selfie-selfie, boleh OOTD dan masuk kat sini bayar dia RM10 je guys. Saya dah sampai di Bagan Lalang Sepang. Korang nampak tak? Saya berada di tepi pantai sekarang ni. Saya tahu ramai yang tahu tempat ni, tapi buat pertama kalinya saya berada di sini. Kalau tepi pantai ni, bawalah anak-anak korang. Boleh mandi tepi pantai, boleh berkelah, ada medan selera dekat sana. Dan belah sana, kalau nak makan ikan bakar ke, sotong celup tepung ke, boleh datang waktu malam. Dan kat sana tu ada Abani Gold Coast, bercuti, berkemping. Inilah salah satu tempat yang ada di Sepang yang korang tak tahu sebenarnya ada laut. Jadi selepas ni kita nak pergi mana? Jom! Sekarang ni saya berada di Cafe Lakeside, kafe baru yang dekat dengan Sepang Circuit ni sebelum sampai ke Sepang Selatan belakang sana. Tapi tadi sempatlah kita orang singgah ke Anjong Spotter, tengok kapal terbang lalu bawah kepala. Memang itu adalah top spot untuk selalu orang datang ambil gambar. Apa orang kata OOTD ke, ambil video ke, tengok kapal terbang lalu. Besar kan? So saya tak nak cakap banyak, saya nak masuk tengok apa menu best kat dalam ni.
Okey, saya dah minum dah caramel latte dekat lakeside tadi. So sekarang ini saya berada di tepi trek Sepang Selatan dan belakang saya itu adalah selekoh yang ketiga. Walaupun kami dah biasa berlumba dekat sini, kami dah beberapa kali datang ke sini. Saya nak juga share info tentang Litar Sepang Selatan ni. Litar Sepang Selatan sepanjang 2.609 km. Ada 8 selekoh, lepas tu ada 6 selekoh kanan, 2 selekoh kiri. Dan kita nak juga tengok adakah juara yang berbeza untuk pusingan kali ini di perlumbaan CP150. Kita pun tak tahu, kita akan nantikan. Dan untuk penonton-penonton yang kat luar sana yang nak datang ke Sepang, apa kata korang datang untuk Sabtu dan juga Ahad ni, masuk percuma, berpeluang untuk menang motosikal dan boleh makan durian dengan harga yang bermula dengan RM1 je guys. Apa kata luangkan masa datang ke sini, tengok rider, tengok perlumbaan, boleh menang motor dan macam-macam lagi aktiviti yang ada. Jumpa anda nanti di sini. Bye-bye.
Welcome back to the action on track, and here we are. The final warm-up session before things start to get competitive. It's the Wira KBS warm-up, a 10-minute warm-up session, just 8 minutes left, already 2 minutes have elapsed. After this, it's a CP125 shootout for the top 10 grid positions. Shortly after that, we will have the PETRONAS Sprinter Pro M Cup Heat, 5 laps of action to determine the start for the race later on in the evening. And then we will have the all-exciting CP150 Super Pole. And of course, the famous name is missing, Kasma Daniel. He's away for World Championship duties in Mugello, Italy. For now, we pay our attention to the Wira KBS category, and what a category this has been already this season. We've had a good mix of riders tussling about at the top 3 positions. This time round, everything could be different. We know in Sepang, it is always an interesting race. There will be easily 20 overtakes in just 1 lap, maybe even more. It is truly, truly a spectacle to watch. For now, following the times are Adib Haris Haswad and Farish Ikmal. Farish Ikmal, of course, one of the rising stars under the Honda program. He's been very consistent, very strong across all the championships he's been racing in, and this time round he's been looking good. He's been fighting up in the top 10 positions. But ultimately, the big question is, will 31 Racing continue their form of dominance that we've seen for the past few seasons when we come to Sepang? We saw formation riding from them in qualifying. They have 4 riders all in a group, bunched up together, trying to help each other, but very quickly that changed because we had Emil Itzhar and as well as his teammate Adib Arshad. They were disturbing the mix of the 31 Racing Team riders, and in the end, just the momentum of the 31 Racing Team was lost, and it split up the group between 4 riders to 6 riders to just 2 riders left. It was truly a different qualifying than we expected. So what can happen later on in the race, that's all to be determined later. Ketika ini kita menyaksikan pelumba yang menggunakan jentera nombor 13 dan juga 20. 20 pelumba ini yang beraksi bersama dengan pasukan yang sama Bad Lab Honda KC Racing, Haris Hazwat dan juga Muhammad Faris Ikma Khairul Elias. Yang mana kedua-dua pelumba ini merupakan antara pelumba yang berada di kedudukan tempat yang ke-3 dan juga di tempat yang ke-4 keseluruhan. Lebih menarik bagi adik Haris Azwak, dia berjaya menaiki podium pada pusingan yang kedua di tempat yang kedua. Tetapi pada pusingan ketiga dia gagal untuk menaiki podium. Dan seorang lagi pelumba iaitu antara kedudukan yang kita boleh katakan jentera nombor 13, Faris Ikmal. Faris Ikmal Khairul Elias, antara pelumba juga yang diberikan perhatian untuk setakat ini. 2 pelumba ini, kedua-dua pasukan cukup menarik, berada di kedudukan tempat yang ke-3 dan juga di tempat yang ke-4. Dan manakala yang tumpuan juga diberikan kepada untuk Wira KBS, Amiran Haziq Johan. Dia berjaya menduduki tempat kedua pada pusingan ketiga. Manakala Emil Izzah Izzuan pula berkemungkinan impiannya adalah untuk mencatat hat-trick di tempat yang pertama di lintas Sepang. Kerana pada pusingan kedua dan juga pada pusingan ketiga, dia berjaya untuk menaiki podium tempat pertama. Jadi kita akan lihat adakah dia akan menaiki podium di tempat yang pertama untuk melakukan hat-trick pada perlombaan di lintas Sepang hari ini. Yeah, it could be the hat-trick of wins for Emil Itzhar. Could be the chance to really start showing the capabilities of the young rider. It's not going to be an easy task. Every time we come to Sepang, it's very close there between Emil and one of the Bad Lab Honda KC Racing riders. But yeah, as I was mentioning, every time we come to Sepang, it's always just a real different battle. It's so different from every other track that we have in the Cup Prix calendar. It's full of fast-flowing corners, just non-stop slipstreaming, elbow-to-elbow battle, wheel-to-wheel. It's all the way from the start to the end of the race. It's just going to be a consistent battle. So it's going to be very difficult to call it this time round. But if Emil does make it a hat-trick in Sepang in round 4 this time round, it will be quite the feat, and it will be truly something remarkable. Karena bagi Amir Haziq Johan,
Dan seorang lagi pelumba itu Emil Izwan Emil. Yang mana hari ini Emil akan bermula di petak yang ke-6. Semalam masa terbaik dan juga terpantas yang dicatatkan beliau adalah 1 minit 24.104 saat. Itu masih yang dilakukan oleh Emil. Dan yang lain juga diberikan dengan keadaan ketika ini. Tumpuan terus kepada pelumba yang Ryan Kardani, Muhammad Sanusi. Masa terbaik 1 minit 22.475 saat. Ryan hari ini dia akan turun untuk beraksi. Yang akan bermula di petak yang ke-4 dengan masa terbaik yang dicatatkan beliau semalam adalah 1 minit 23.259 saat. 31 dan juga 33. Itu Amir Haziq Johan 33 dan Ryan Kardani. Seperti yang saya maklumkan sebentar tadi. Antara pelumba rakan sepasukan beraksi dalam pasukan yang sama juga PETRONAS Yamaha 31 Racing. Yeah, looks like the sun has come out to play once again. The rain clouds have just blown past us, so it's interesting change in weather once again. It's looking hot, but look at what we have here. This is what we expect later in the race. The 31 racing team, 4 of them, they will try to stick together. They will try to pull away from the rest of the group. They didn't get to do this yesterday in qualifying. They didn't get to do this in free practice either. It's the first time that they're getting to do a bit of formation riding. Let's see all 4 of them just lining up to the front straight, just checking, making sure no one is falling behind them. That's what they want to make sure. They don't want anyone to get help from the advantage that they have. Ini kita dapat saksikan 4 pelumba dari pasukan yang sama, PETRONAS Yamaha 31 Racing. Itu Amir Haziq Johan, Ryan Kardani dan juga Muhammad Al-Shakir serta Syahrul Izan Khairul. Keempat-empat pelumba ini sememangnya menggunakan kesempatan ini untuk menguji jentera. Untuk menguji kesempatan, kerana kita sedia maklum selepas ini bagi Wira KBS, perlumbaan sebenarnya akan bermula pada pukul 2.58 petang. Ini merupakan sesi latihan yang terakhir, warming up. Jadi mereka menggunakan sebaik mungkin untuk mendapatkan setting terbaik, setting yang terakhir bagi perlumbaan sebenar. 4 pelumba tumpuan kita pada hari ini dalam sesi warming up Wira KBS. 4 ini ada beraksi bersama dengan pasukan PETRONAS Yamaha 31 Racing. Yeah, just following Ryan Kardani there, close-up shot of him going through turn 6. For now, just looking at the front, leading the pack is Syahrul Izwan Khairul. Look at this group that we have here now down the front straight. A very different scene that we're looking at. This is almost nearly everyone from the rest of the grid just bunched up here. So this is what we expect to see in the race later on. A very large group. Most of the grid in one very large group. Ooh, a bit of a moment there on the brakes for Iman Fahmi. The rear just nearly giving way, but he managed to control that beautifully. Aksi yang cukup menarik yang kita saksikan sebentar tadi. Satu kelompok yang agak besar di sini. Ya, situasi kelompok sebeginilah yang sebenarnya semua perlu berhati-hati apabila tiba di selekoh. Pada awal tadi kita dapat lihat ada satu kejadian situasi yang berlaku, motor tersangkut di atas motor yang lain. Dalam keadaan yang agak ramai pelumba-pelumba apabila menghampiri di selekoh. Itu yang perlu diperhatikan, perlu teknikal ataupun menjarakkan kedudukan dan menggunakan kesempatan terbaik untuk berada dalam kedudukan terbaik supaya tidak berlaku apa-apa yang diingini dalam perlombaan. Di tempat ke-10 Faris Iqmah Khairul Ilyas, best lap 1 minit 24.925 saat. Manakala di kedudukan ke-11 adalah milik Irfan Danish yang menunggang jentera nombor 62. Irfan hari ini akan bermula di petak yang ke-17. Dia juga untuk kali ini dalam 3 perlumbaan. Pusingan pertama, pusingan kedua dan juga pusingan ketiga. Pusingan pertama dia gagal untuk menamatkan perlumbaan. Pusingan yang kedua juga situasi yang sama, begitu juga dengan pusingan yang ketiga. Jadi mengharapkan sesuatu yang positif untuk beliau pada pusingan yang keempat ini. Ini dia satu lagi situasi, ialah kita sedia maklum bahawa lintas Sepang berhampiran dengan KLIA, KLIA 1 dan juga KLIA 2. Agak sibuk penerbangan nampaknya, ramai keluar negara. Yeah, it's been a busy airport once again ever since the travel restrictions have been lifted. But for now, this is what it looks like for the Wira KBS Wira warm-up session.
Ryan Kardani, Muhammad Sanusi, 122.475 fastest at the top. Ahmad Ikram Danish second. Emil Itzhar as one in third. Amirun Haziq Johan fourth. Adib Arshad fifth. Faris Putra sixth. Muhammad Al Shakir Zufairi seventh. Adib Haris Hazwat, he's in eighth. This is what it looks like from 9th to 15th. Sharul Izwan Khairul, Muhammad Farish Ikmal, Irfan Danish, Afiq Muhammad Hamdan, Muhammad Iman Fahmi, Arzan Hakim, and Lufi Shah Narizman. '16th to 22nd, Hazi Hakimi, Alif Izwan, Danny Mikhail, Putra Alif Irfan, Muhammad Firdaus Effendi, Haidar Nur Akmal, and Amrin Haziq Johan. So Haidar Nur Akmal and Amir Haziq not competing in this warm-up session, both not completing with any time. And to complete 23 riders again with no time, Muhammad Nur Akmal, Muhammad Nur Fikri. Okey, itu antaranya 20 senarai 23 pelumba yang berada ketika ini, dan 3 pelumba untuk kategori Wira KBS ini tidak melakukan sebarang masa. Dan semestinya selepas ini jangan ke mana-mana, kita akan saksikan untuk shoot out tentang grid di petak pertama hingga petak ke-10 untuk kategori CP125. XX nyata teruja. The power of dreams. XX nyata teruja. Hello guys, kita berada di daerah Sepang untuk pusingan yang keempat bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Biasanya saya bawa korang semua pergi trek je kan, tapi kali ni saya nak bawa kepada anda semua beberapa tempat yang berada di Sepang. Dan sekarang ni buat kali pertamanya saya berada di ladang buah naga yang mungkin korang tak pernah tahu pun yang kat Sepang ada tempat macam ni. Nampak tak suasananya? Jadi inilah tempat-tempat dia. Cantik kan? Boleh selfie-selfie, boleh OOTD, dan masuk kat sini bayar dia RM10 je guys. Saya dah sampai di Bagan Lalang Sepang. Korang nampak tak? Saya berada di tepi pantai sekarang ni. Saya tahu ramai yang tahu tempat ni, tapi buat pertama kalinya saya berada di sini. Kalau tepi pantai ni, bawalah anak-anak korang. Boleh mandi tepi pantai, boleh berkelah, ada medan selera dekat sana. Dan belah sana, kalau nak makan ikan bakar ke, sotong celup tepung ke, boleh datang waktu malam. Dan kat sana tu ada Abani Gold Coast, bercuti, berkemping. Inilah salah satu tempat yang ada di Sepang yang korang tak tahu sebenarnya ada laut. Jadi selepas ni kita nak pergi mana? Jom! Sekarang ni saya berada di Cafe Lakeside, kafe baru yang dekat dengan Sepang Circuit ni sebelum sampai ke Sepang Selatan belakang sana. Tapi tadi sempatlah kita orang singgah ke Anjong Spotter, tengok kapal terbang lalu bawah kepala. Memang itu adalah top spot untuk selalu orang datang ambil gambar. Apa orang kata OOTD ke, ambil video ke, tengok kapal terbang lalu. Besar kan? So saya tak nak cakap banyak, kita nak masuk tengok apa menu best kat dalam ni.
Okey, saya dah minum dah caramel latte dekat Lakeside tadi. So sekarang ini saya berada di tepi trek Sepang Selatan dan belakang saya tu adalah selekoh yang ketiga. Walaupun kami dah biasa berlumba dekat sini, kami dah beberapa kali datang ke sini. Saya nak juga share info tentang Litar Sepang Selatan ni. Litar Sepang Selatan sepanjang 2.609 km. Ada 8 selekoh, lepas tu ada 6 selekoh kanan, 2 selekoh kiri. Dan kita nak juga tengok adakah juara yang berbeza untuk pusingan kali ini di perlumbaan CP150. Kita pun tak tahu, kita akan nantikan. Dan untuk penonton-penonton yang kat luar sana yang nak datang ke Sepang, apa kata korang datang untuk Sabtu dan juga Ahad ni, masuk percuma, berpeluang untuk menang motosikal dan boleh makan durian dengan harga yang bermula dengan RM1 je guys. Apa kata luangkan masa datang ke sini, tengok rider, tengok perlumbaan, boleh menang motor dan macam-macam lagi aktiviti yang ada. Jumpa anda nanti di sini. Bye-bye. Malaysian Cub Prix. Jumpa kami di Sepang minggu hadapan. Jangan lupa, jumpa kami di Litar Sepang.
Baik, bersiap sedia untuk sama-sama kita menyaksikan bagi aksi shootout CP125. Ada 10 pelumba yang akan turun pada hari ini, yang akan menentukan bagi grade di petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Berbeza ketika perlumbaan di Justin, yang mana ada 2 shootout yang melibatkan petak yang ke-21 hingga petak ke-24. Tapi kali ini hanya ada satu saja tentang grid di petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Yeah, it's just a very short 15-minute shootout session for the final grids 1 to 10. It looked like rain might come upon us, but it's seemingly dry for now. Riders will have a challenge on their hands. You can see the 3 YY Pang riders all coming out together. It's a big advantage having all 3 teammates into the shootout session. They'll be able to help each other to get into the higher positions, but the issue will lie in the riders trying to follow them. You can see already the second the 3 YY Pangs got on it, everyone's trying to follow behind them now. Faris Hafiz leading the pack, followed by his teammate Shafiq Ezarik and Hari Ashraf. See, Faris there just indicating to his teammates to follow closely behind. See Abu Arif Musa as well, he's just formed up behind the 3 of them. In between Arif and the 3 YY Pangs, they have the likes of Irfan Haikal is trying to find an advantage behind them. You can see, there we go, this is where the tactic lies in. The second the YY Pang riders get into the pit box, everyone is going to follow them. This is such a sneaky tactic from everyone on the grid. Ya, inilah yang kita dapat saksikan apabila ada pelumba seperti yang Dene katakan tadi, mereka masuk ke dalam pit hampir ke semua 10 pelumba. Pastinya ini antara taktikal sebab kita sudah maklum mencari masa terpantas yang akan menduduki di petak pertama hingga petak ke-10. Baik, kita saksikan ketika ini. Jadi hampir ke semua. Bermula dengan jentera 68 iaitu Farid Hafiz di hadapan. I just find it hilarious how the second those 3 went in, the rest besides Alif Daniel and Shafiq Rosli went in as well. So now they're trying to make a break for it, but look who's found his way up to the front there. That's Amirul Arif Musa. So YY Pang's idea of trying to split from the group hasn't worked. They've just joined in and it's become a group of nearly 10 riders already. And I would not be surprised if the 3 YY Pangs decide to pit in once more. Yeah, you can see there, Hari Ashraf and Shafiq, they're already slowing down. Faris Hafiz as well, he's trying to make way for the other riders to get past him. They do not want anyone else to get the advantage from the 3 of them. Dengan masa yang berbaki lebih kurang dalam 10 minit saja lagi, setakat ini yang terpantas adalah Alif Daniel Muhammad Asri dengan masa 1 minit 21.647 saat. Dan anda saksikan ketika ini Khairi Ashraf Mahmud dari pasukan jantung Yamaha YY Pang Racing Team. Khairi Ashraf ketika ini, setakat ini beliau belum lagi mencetak masa yang terbaik, tetapi tumpuan diberikan kepada jentera ini 68 Farid Hafiz Abdul Rahim. For now, the only riders who have set a fast lap actually is Alif Daniel and Shafiq Rosli. You can see there, Shukran Aizad, he's got his eyes on Faris Hafiz in front of him. It's a good reference point for Shukran. Now they follow through. Right behind him is Shukran, that's Shafiq Ezarik. Hari Ashraf, he's caught up behind the few positions down. So sneaky tactics being played to follow the other riders. It's a tactic we see often in racing and qualifying and such. So they're just trying to get the advantage, but it's crucial to at least get some proper hot laps, and you can see the boss there. He's always happy, even though he can see the pressure going on. The look says everything.
Orang lama dalam dunia Cub Prix. Jentera nombor 3 itu Amir Arif Musa setakat ini. Kita masih lagi menunggu untuk best lap yang bakal dilakukan oleh Syafiq Zarik, Saiful Nizam yang menangkan jentera nombor 48. And just as you come across now, Hafizah Rofa, the first real fast lap time of 121.1. That's about 0.4 seconds faster than Amirul Arif, who's made his way up into second. Hafizah Rofa setakat ini mengungguli dengan masa terpantas 1 minit 21.130 saat. Ketika pada sesi qualifying, dia mencetak masa 1 minit 20.59 saat. Hafizah Rofa 1 minit 20.59 saat dari pasukan 1XOX TKK Racing Team ketika di peringkat qualifying. Setakat ini dialah yang kita dapat saksikan best time setakat ini 1 minit 21.130 saat. Sementara itu di tempat kedua Amir Arif Musa 1 minit 21.64 saat. Pastinya akan ada perubahan lagi kerana kita sedia maklum masa dengan berbaki 7 minit saja lagi. Dengan setakat ini Irfan Haikal Amidi di tempat yang ke-10 dengan 1 minit 26.127 saat. Kekal masa lagi Hafizah Rofa ketika ini. Yang anda saksikan jentera nombor 24. Kedudukannya itu jika dilihat ini mampu dicabar oleh Amir Arif Musa, yang mana Amir Arif Musa dengan masa terbaik 1 minit 21.64 saat hanya dibezakan 0.494 saat. Nampaknya Hafizah Rofa jatuh di tempat yang kedua. Syafiq Rosli naik di tempat yang pertama dengan 1 minit 21.063 saat untuk setakat ini. Kesemua pelumba masih lagi boleh untuk memperbaiki kedudukan masa yang dicatatkan ketika ini. Syafiq Rosli yang pada qualifying yang beraksi bersama dengan pasukan PETRONAS Yamaha Majimoto 1 minit 20.837 saat itu masa yang dicatatkan beliau pada peringkat qualifying. Tapi untuk kali ini Syafiq Rosli dikeluarkan tempat yang pertama untuk seketika. Now Syafiq Rosli really getting in that advantage there, 121.063. Hafizah Rofa and Amir Arif Musa push down a position each. Ooh, getting really close now there. He's made the way around those likes of Irfan Haikal. Getting close there. Bit of an apology there from the two riders as they try to make their way through. Left there is Arif Tsunami, next to him is Syafiq Rosli. Make their way around now. Leading this group of 5 here at the front, that's Ahmad Shukran Aizat. On his right there, on our left, is Alif Daniel. Shafiq Azarik makes headway, and Shafiq, he goes up to the top. A 1:23.23. Amir Arif Musa, he improves up into second, a 1 minute 20.4. Ahmad Shukran Aizat, a 1 minute 20.5. That's your top 3 currently, you can see. Thumbs up from the boss. He's looking as a happy man. For now, Hadi Ashraf, he's being left behind a little. He's 3.6 seconds below. And Farid Afiz as well, surprisingly, 1.6 seconds down. Pada Farid Ashraf, ada tumpang kita pada CP125 ini, dia antara pelumba yang mendahului dalam serai pelumba. Untuk setakat ini, Farid Ashraf nampaknya berada di kedudukan tempat yang ke-10. Best time beliau setakat ini 1 minit 23.963 saat. Memperlihatkan Syafiq Zarik di tempat yang pertama. Manakala seorang lagi pelumba Syukran Aizat, dia berjaya muncul pemenang di pusingan ketiga di tempat yang pertama. Setakat ini best time terbaik Syukran Aizat iaitu 1 minit 20.508 saat. Amirul Arif Musa dengan masa kedua terbaik 1 minit 24.486 saat. Syafiq Zarik masih kekal di tempat yang pertama setakat ini. Jentera nombor 3 Amirul Arif Musa. Kita lihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh beliau. 1 minit 20.486 saat. 58. Khairi Ashraf Mahmud. Best lap beliau 1 minit 23.963 saat. Baki lagi 4 minit masa yang ada ketika ini. Nampaknya dia terpaksa masuk balik semula ke pit.
Dan kita berikan tumpuan juga kepada jentera nombor 36, Syafiq Rosli. Setakat ini beliau di kedudukan tempat kelima dengan 1 minit 24.782 saat. Syafiq Rosli juga antara tumpuan kerana dia berjaya memiliki podium pada pusingan pertama di tempat yang pertama. Dan beliau muncul lomba ketiga di kedudukan 3 teratas dalam selain pelumba CP125. So it's unfortunate for Hari. We saw that he seems like he has a bike issue. So that's the reason why he's all the way down in 10th, because we expected him to be well up and fighting with his two teammates. It looks like Faris and Shafiq might be either heading back into pit lane or they will be continuing on to a new lap. Now they're just trying to let the group split up a little, and it looks like, yes, they have continued on. For now, here at the front, we have Irfan Haikal, we have Amirul Arif Musa behind him. In front of Irfan, it's the likes of Alif Daniel. Going to turn 2 now. It's looking like a clean lap coming in from these guys. Oh, they've run wide, so Amirul will be on his own now without slipstream. Both Alif Daniel and Irfan having the same mindset. And now we have a group of 6 behind, just coming through turn 2 there. 2.5 minutes left in the CP125 shootout. Comes down to this for now. At this very moment, provisionally from pole will be Shafiq Ezarik, but how long will that stand for? Untuk setakat ini ada 5 pelumba yang mencetak masa 1 minit 20. Berbanding ada lagi pelumba yang lain seperti Hafizah Rofa 1 minit 21.130 saat di tempat yang ke-6. 7 Daniel Muhammad Asri, 8 Arash Tsunami, 9 Irfan Haikal Amini dan juga 10 Khairi Ashraf Mahmud yang berada di tempat yang ke-10. Jadi kita nak melihat untuk setakat ini Syafiq Ezarik ataupun Amirul Arif Musa. Masa yang bakal dilakukan untuk setakat ini Arash Tsunami dengan best lap 1 minit 21.909 saat di tempat yang ke-8 dan tempat ke-6 1 minit 21.130 saat milik Hafizah Rafa untuk setakat ini, dengan berbaki menghampiri 1 minit 50, menghampiri 1 minit 40 saat saja lagi. Masih anda untuk 10 pelumba terus mencatatkan masa terbaik untuk menghuni di kedudukan tempat petak yang pertama hinggalah petak yang ke-10. No one improving on that lap. Looks like Hari Ashraf has come up. He's done a 156 on his first out lap. So looking for where he is on track currently, whether he's found himself with this group or not. For now, let's see how many riders we have here. We have all 10 riders now in this frame. There's Hari Ashraf right at the front of this frame. Number 58 behind him. He's got Ahmad Shukran Aizad, a hungry Ahmad Shukran. He tries to make his way up into provisional pole position. For now, it looks like Hari had to left off a little there. I'm not sure whether he's still having bike issues or not. It looks like he's being dropped again. So this is unfortunate if it is bike issues continuing from him. Yeah, it looks like he's just not able to follow. I think his bike still has an issue because look at that. Shafiq and Faris have opened up taps. They are pushing on for it. But their teammate Hari is just being left behind in the dust. Setakat ini kita berkatakan ada 9 pelumba sahaja kerana memperlihatkan Khairi Ashraf Mahmud. Nampaknya belum lagi kita dapat lihat kelibat kerana berbaki hampir 20 saat saja lagi untuk tamat. Mungkin di sini kita akan lihat berapakah masa terbaik yang bakal dicatatkan oleh kita nampak ada Khairi Ashraf telah mula berada di track pada waktu ini. Hari made it on the last lap, and it looked like he was having still issues on the previous lap, but somehow he's managed to keep up with them. I think that's just tactical gameplay for him, and just to try to get maximum slipstream possible. For now, this will be the final lap. The checker flag is out now, and let's see what's going on here at the front group. We got 3 YY Pangs fighting for the better positions. Hari Ashraf really on it now. He's gone all the way from the back of these 5 riders, and he's up into the second from the front. In front of him is Ahmad Shukran. He's going to get decent slipstream coming up into the last turn, but will it be enough? He'll definitely improve his lap time, but it's just a question mark of how close will it be. Now, just further back, we got Hafizah Rofa here. In front of him there. Sorry, behind him, we have Amirul Arif Musa and Irfan Haikal, a very hungry Irfan. And Amirul Arif just trying to go on the inside there of Hafizah, but just unable to get close enough. Here's Arash Tsunami and Shafiq Rosli. Now they make their way
into the final turn. Now there's a big question mark. Let's see what's going on as they come across the line. Hadi Ashraf just now was right behind Ahmad Shukran. They come across now. We can hear them just coming across the start-finish line. Let's see what he does. Hadi Ashraf goes up into 6th, so it's a good salvage from Hadi. And up to the top is Shafiq Rosli. So Shafiq is on provisional pole. Hafiza Rofa goes up into 6th, knocks Hadi Ashraf back down to 7th. So Hadi will start from the front of row 3. Jadi keputusannya setakat ini Shafiq Rosli akan bermula di petak yang pertama dengan masa terbaik 1 minit 28.060 saat. Syafiq Izari di tempat kedua, Amirul Arif Musa di tempat ketiga, Syukran Aizat di tempat yang keempat, Faris Hafiz di tempat kelima, Hafizah Rofa di tempat keenam, Khairi Ashraf Mam di tempat ketujuh, 8 Alif Daniel, 9 Irfan Haika Amidi dan juga Arah Tsunami di petak yang ke-10. Ini dia Muhammad Syafiq Rosli untuk CP125. Beautiful celebration from Shafiq. He knows that what timing of 1 minute 20.0. He knows how good that time is. And he was just popping that wheelie all the way through turn 2, 3, 4. Beautiful show. But this is truly why we love racing. Yes. Itu kita dapat saksikan dengan kedudukan terkini masa terbaik. Nanti kita akan lihat keputusan penuhnya. Dan menariknya untuk untuk shoot out pada hari ini berlangsung dalam keadaan yang cukup cuaca begitu baik sekali. Jadilah masa terpantas yang dicatatkan oleh beliau untuk hari ini. Jadi ini di antaranya kedudukan terkini bagi CP125 shootout. Dan kita dapat mengetahui kedudukannya pelumba mana yang akan bermula di petak pertama hingga petak yang ke-10. Pastinya selepas ini akan lebih menarik lagi kerana kita akan melihat juga untuk satu lagi Pro M. Also want to give a quick note that the lap time that Shafiq has just done, a 1 minute 20.060, is the new lap record for the CP125 class. Hence the celebration. Masa terpantas yang mana kita sudah rekod lama adalah 1 minit 20.98 saat. Dan rekod baru yang dicatatkan untuk hari ini 1 minit 20.060 saat. Pastinya akan memberikan cabaran lagi untuk pada perlumbaan sebenar untuk CP125 yang akan bermula pada pukul 3.30 petang. Jadi seperti biasa, kita akan bersama dengan Daniel seketika nanti, di mana beliau akan bersama dengan anda bersama dengan pelumba paling pantas untuk CP125, Muhammad Syafiq Rosli, di mana Syafiq Rosli antara pelumba yang berada di kedudukan tempat ketiga terbaik. Dia berjaya menaiki podium pada pusingan pertama tetapi tidak berjaya pada pusingan kedua dan juga pada pusingan ketiga. Dan ini memberikan tonik terbaik untuk beliau untuk perlumbaan pada hari ini. Dan sebentar saja nanti kita akan melihat untuk aksi bagi PETRONAS Sprinter Pro M Cup yang akan kita saksikan dan anda dapat lihat untuk lihat ketika ini. Dan juga jangan lupa untuk bersama kami kerana selepas ini kita akan saksikan untuk penentuan grid di petak pertama hingga ke-10 CP150 bagi Super Pole. Dan kita akan saksikan untuk sekarang ini permulaan bagi CP125. Kita recap kembali antara aksi yang telah pun berlangsung sebentar tadi. Yang mana pada awal-awal kita dapat menyaksikan Syafiq Izzarik, Saiful Nizam diberikan tumpuan terlebih dahulu, menyaksikan juga bagi bos untuk YY Pang, Ahmad Haikal Amidi dikeluarkan ke tempat ke-6 untuk Syafiq Izzarik. Dan akhirnya Syafiq Izzarik menambahkan perlumbaan ini di tempat yang kedua. Sementara itu Syukran Aizat dan juga Hafizah Rofa 1 minit 21.130 saat pada kedudukan awalnya. Dia dilihat agak sukar dicabar. Namun begitu dengan berbaki dalam kedudukan penghujungnya, Hafizah Rofa hanya mampu untuk berada ataupun bermula di petak yang ke-6. Sekarang ini Syafiq Izzarik tumpuan kita 1 minit 24.323 saat. Syafiq Izzarik pada awalnya itu masa yang dicatatkan beliau. Tetapi selepas itu dia berjaya mencatat masa terpantas 1 minit 20.060 saat. Sekaligus muncul pelumba terpantas untuk waktu ini. Khairi Ashraf Muhammad yang anda saksikan sebentar tadi. Khairi Ashraf dia akan bermula di petak yang ke-7
dengan masa terbaik 1 minit 20.900 saat. Berbaki kalau anda saksikan ketika ini dengan berbaki lebih kurang dalam hampir 20 saat yang terakhir. Tunggangan yang cukup cemerlang yang dilakukan oleh Syafiq Zarik Saiful Nizam. Ia berjaya untuk mempertingkatkan masa kepatasan yang dilakukan beliau untuk berada di kedudukan pertama dan tiba di garisan penamat dengan mencetak masa terbantah 1 minit 20.060 saat. Rekod baru ketika ini untuk CP125, rekod yang dicatatkan untuk hari ini. Itu antara keputusannya secara keseluruhan bagi CP125 Syafiq Zarik. Sekarang kita ada dekat part frame lepas CP125 sudah dengan Syafiq. So, first of all, tanya dapatkan lap record baru. Tapi kita nampak Syurat tadi beza sikit. Ada yang nak cuba ikut group, ada yang cuba buat timing sendiri. So, boleh ceritakan sikit pasal Syurat tadi? Syukur Alhamdulillah, saya final lagi post position. Mungkin tadi saya punya strategi jadi sebab saya dah tahu lah mesti orang ada yang nak ikut angin kan, ada yang slow. So tadi saya pun tak jangka yang saya boleh first. Mungkin sebab satu saya punya angin betul ke saya tak tahu. Macam tu lah. So nak tanya, kalau rasanya hari ni kita boleh nampak 1.19 tak? Ke rasanya dah limit dah tadi? Bagi saya memang dah habis limit lah. Semua habis jalan pakai lah. Terima kasih, tahniah gula untuk race nanti. Baik, kita akan berikan tumpuan seterusnya. Ketika ini antara jarak lita antara masa Sepang Selatan sejauh 2,609 km. Bilangan lurus 9, laluan lurus terpanjang 780 meter, laluan lurus terpendek 75 meter. Yang mana bakal dilalui untuk hari ini. Penentuan grid bagi kategori PETRONAS Sprinter Pro and Cup. Mereka akan mengarungi 5 laps untuk hari ini. Dan sememangnya untuk hari ini kita akan menyaksikan kerana ketika peringkat qualifying sebenarnya tumpuan terarah kepada Danish Aiman Zamrul. Pelumba dari Terengganu ini mencatat masa terbaik 1 minit 25.807 saat. Ayo sama-sama kita berikan tumpuan untuk waktu ini. Secara keseluruhannya 26 pelumba yang akan berentap untuk penentuan grid. PETRONAS Sprinter Pro and Cup 5 laps yang bakal dilalui. Dalam kategori ini sememangnya kita berikan tumpuan juga antara lain seperti Araf Fidraus yang menunggang jentera nombor 36 juga Syamil Akmal jentera nombor 35. Dengan kedudukan ketiga ini juga penting. Kita akan dapat lihat. Dan itu dia telah pun dilepaskan
Kita akan menyaksikan terlebih dahulu mana yang akan berada di hadapan, yang mana untuk di lane pertama. Di barisan pertama menyaksikan Muhammad Denis Aiman akan mula petak pertama, Aras Fidal petak kedua dan juga Ahmad Syamil Akmal di petak ketiga. 4 Haris Ramazan, 5 Dennis Fitri dan juga Muhammad Khairul Azmi di petak yang ke-6. Sementara di barisan yang ke-3 pula Amshan Yasir Mawulun, ini juga menjadi perhatian kita, akan bermula di petak yang ke-8. 9 Zarik Rosman di petak yang ke-10, Haziq Rosmaza di petak yang ke-11, Subhan Human dan juga Khairul Firdaus Azim di petak yang ke-12. Dan juga Syamil Aiman di petak yang ke-13, Zikri Iskandar di petak ke-14, Fawaz Nasir di petak ke-15, 16 milik Nur Fakrul Adam dari Pulau Pinang, pelumba dari Kelantan Anwar Adan Rosbani dan juga Irsyad Hamidi petak ke-17 dan juga petak ke-18. Sementara itu pelumba wanita Nuraina Halisha di petak ke-19, Faizul Abdul Rahim petak ke-20, Nur Taufik Rosa petak ke-21, Eng Wei Xiang di petak ke-22, Kamarul Abdul Karim petak ke-23, Muhammad Irfan Adenan di petak yang ke-24. Dan ini barisan yang ke-10 pula menyaksikan, iaitu Muhammad Akil Azhar dan juga Syafiq Ashraf Zamzam petak ke-25 dan juga petak yang ke-26. Jadi ini antara secara keseluruhannya pelumba yang akan turun untuk hari ini bagi penentuan grid, di mana perlombaan sebenar ini akan berlangsung hari ini bagi aksi untuk PETRONAS Pro M Cup ini akan bermula hari ini, iaitu pada pukul 5.45 petang nanti. Jadi untuk hari ini bagi penentuan grid mereka akan melalui 6 laps, manakala untuk 5 laps untuk penentuan grid, 6 laps untuk bagi perlombaan sebenar pada sebelah petang nanti. 13 jentera nombor 13 Haris Rosmaza, beliau akan bermula di petak yang ke-4 untuk hari ini. Untuk Pro M pastinya tumpuan akan terus kita saksikan kerana secara keseluruhannya adalah Syamil Akmal yang memiliki ketika ini di tempat pertama. Dan selain pelumba, dia juga berjaya di tempat kedua pada pusingan yang ketiga. Ayo sama-sama kita berikan tumpuan, berikan perhatian untuk hari ini. Selama 26 pelumba yang akan merebut kedudukan untuk hari ini. Perlombaan yang akan berlangsung dan pun dilepaskan ketika ini. Kita akan lihat untuk yang pertamanya. Pelumba mana yang akan berada ataupun bermula di peta hadapan, kita dapat saksikan jentera nombor 60. Tak lain tak bukan yang berada di hadapan itu Muhammad Denis Aiman Zamrul. Dia berada di hadapan. Mereka akan mengharungi 5 laps yang pertama untuk hari ini. Secara keseluruhannya inilah antara pelumba. Juga perlu diberikan perhatian si Araf Firdaus, pelumba yang mendekat jentera nombor 36. Dia merupakan antara pelumba yang berada di kedudukan tempat kedua secara keseluruhannya, kerana beliau merupakan antara pelumba yang berada yang menaiki poin di tempat pertama di pusingan yang ketiga. Dan setakat ini kita boleh saksikan di awal-awal saingan masih lagi berada di hadapan jentera nombor 36 Araf Firdaus ketika ini, dan juga Denis Aiman Zamrul yang menjadi tumpuan. Belum lagi kita nampakkan ada kelompok pecahan pelumba, tapi kalau kita dapat saksikan 36 Araf Firdaus, Denis berada di kedudukan tempat yang kedua. Sementara itu nampaknya ada kelibat jentera nombor 35 Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin yang berada di kelompok 3 teratas setakat ini. Dia berada di hadapan sedikit. Sementara itu di tempat yang kedua adalah Araf Firdaus, manakala di ketika Danish di ketika ini berjaya berada di hadapan, namun tidak dapat saksikan di belakang jentera nombor 77 Ahmad Yasir cuba untuk berada di kelompok 4 teratas ketika ini. Ahmad Yasir ketika ini di tempat yang ketiga. Dia berada di belakang dalam kelompok tempat keempat dan juga tempat kelima. Namun berada di seleku ini nampaknya perubahan itu kedudukan telah pun berubah, yang mana Danish di hadapan ketika ini, manakala Arash Firdaus berada di kedudukan tempat yang kedua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pelumba ketika ini berada di kelompok atasan. Yeah, you can see Danish Aiman there trying to make a break for it, but it's going to be difficult. He's got a lot of fast riders behind him. To try and make a break in Sepang is not an easy feat at all. You need slipstream to help you get into those higher speed areas.
See Danish now under pressure from Amar Yasser, and right behind there, ooh, pulling out there was Harithros Maza, but unable to make a move on the inside. Amar Yasser looking closest to striking Danish Ayman now, but look at that on the inside. Amar Shamil makes a move on Amar Yasser. He's going to be right behind Danish Ayman as they come down to the line. Oh, then it looks like Amar Shamil just getting the better drive out there. He just gets swamped up on the drive out by Amar Yasser, and Amar now holding on to second, but he's gonna just breeze past Danish Ayman by the looks of it, but not close enough. Danish Ayman's machinery just keeping up, able to hold him off without the slipstream, but as they come into turn 2, everything's gonna change once again. Everyone's diving in, and there we go, we have a new race leader already, and a dive from the inside there. Ooh, contact as well from Danish Fitri. So leading this group now is Amar Shamil Akmal as they make their way into turn 3. Everyone fighting for the slipstream, fighting for the better line, and on the inside there, Faiz Khairul Azmi, very cleanly done. Manages to take the new race lead for now. Menarik untuk kita saksikan kerana berwakil lagi 3 laps yang akan dilalui. 26 pelumba setakat ini. Masih lagi berada di hadapan ketika ini itu Faiz Khairul Azmi. Sememangnya kedudukan di tempat pertama, kedua, ketiga seringkali berubah. Sekarang ini dikuasai oleh Faiz Khairul Azmi. Namun sekali lagi Ahmad Syamil berjaya untuk berada di hadapan seketika. Tidak jauh nampaknya jarak antara pelumba-pelumba di tempat pertama, kedua, ketiga dan juga di tempat yang keempat setakat ini. Yeah, for now leading is Amar Shamil Akmal, but side by side, oh, there goes Faiz Khairul Azmi. Faiz getting great slipstream, but Amar Shamil, he's going to get the slipstream again, but look at that. Danish Ayman just blitzing past down the straight. Now Danish Ayman leads Amar Yasser again, good drive coming out. It's a big group, it's a larger group than we've seen in the Pro-Am Cup for quite a while. Whoa, block pass there from Amar Yasser. Semuanya itu kelebihan yang ada kepada Danish Ayman Zamroh. Apabila berada di straight line, dia berjaya untuk memintas dan berada di hadapan ketika ini. Tetapi jika diperhatikan dari belakang nampaknya 35, Syamil Akmal mengekori Muhammad Danish Ayman Zamroh ketika ini. Tetapi perhatikan jeda nombor 77 Amar Yasser. Dia berada di tempat yang ketiga. Nampaknya dicuba untuk mengangkat momentum tersebut, menghampiri kelompok di 2 teratas setakat ini. For now, Danish Ayman leads the race once again. Amar Shamil just on his tail, hard on his tail there. We have a good group of 8 riders here. It's a larger group than we expected. And it's really nice to see. But it looks like Mahmoud Lun just missed out. He's not too far behind, but he just missed out from keeping up with this lead group. If he managed to stick early on, probably would be in it with them. But 8 riders now in this lead group. Just jousting now for that slipstream. Hazik Rosmaza just having to try avoid the rear wheel of Amar Yasser in front of him. Sememangnya 8 pelumba ketika ini cukup rapat untuk berada di kedudukan 1, 2, 3 hinggalah di tempat yang ke-8 setakat ini. Tetapi kekuatannya ada pada Ahmad Danish Ayman Zamroh ini. Walaupun berada di hadapan tapi jaraknya tidak jauh antara satu sama lain. Perbezaannya hanya 0.062 saat saja. Syamil yang berada di tempat yang kedua ketika ini. Danish Ayman, he's got the advantage now. He's leading the race, but it's going to be tasty as they go down the line. Amar Yasser, great block pass there from him. It's the final at the last few turns. This will be the final that decides the final starting positions for the race later on in the evening. For now, it's Danish Ayman Zamroh who leads, followed by Amar Shamil. Amar Yasser behind him. Who's on the inside of Amar. It's a very bold move on the inside. I believe, yes, that was Harith Rosmaza. He's looking confident. He's in a great position now, right behind Amar Shamil. He should get great slipstream coming out of the final turn. But look at everyone bunching up down. Amar Yasser trying to find a way on the inside, but it looks like he's not going to be close enough. They come around the final bend. It's Danish Ayman who leads. Oh, Harith Rosmaza very aggressive on the inside. And it's a run down to the checker flag now. Amar Shamil trying to fight for the slipstream, but Danish Ayman managing to hold him off. They come across the line. It's can't tell, but it looks like Amar Yasser made it to the front. It looks
visually, it looked like Ahmad Yasir's front wheel crossed the line before Harith Rosmaza. Danish Amin Ahmad Shaman, that's definitely first and second. But third is an uncertainty. But my word, what a finish that was. Cukup menarik sekali pertembungannya antara Harith Rosmaza dan juga Ahmad Yasir. Dua pelumba ini di penghujung-penghujung sehingga sampai ke garisan penamat. Persaingan cukup menarik, tetapi bagi Harith Rosmaza, dia pada awalnya hanya mengekori rapat, tetapi di penghujung di final lap dia terus berada untuk berkedudukan di top 4 pada waktu ini. Okey, sekarang ini Dennis Aiman Zamarul di tempat yang pertama. Manakala di kedudukan tempat 2 ada milik Syamin dan juga Amal di petak ketiga, sementara Harith di tempat yang keempat. Just got confirmation that Ahmad Yasir does get pushed up into third place. What a finish that was. What great drive that was from Ahmad Yasir to push on and nearly reach the likes of Ahmad Shamil, but just unable to get to that front first or second. But great finish for him. He will start from the front row of the grid. Satu aksi yang cukup menarik dapat anda saksikan ketika ini pada hits bagi Pro Am, dan pastinya anda akan dapat menyaksikan lebih menarik lagi pada perlombaan sebenar yang bakal berlangsung untuk Pro Am nanti pada pukul 4.45. Kita akan saksikan, ini dia keputusan rasmi bagi kedudukan petak pertama secara keseluruhannya untuk Pro Am Cup, yang mana akan dimiliki oleh Muhammad Dennis Aiman Zamrul di tempat yang pertama dan juga Syamil Akmal Jamal di tempat kedua. Menarik untuk kita katakan untuk Ahmad Yasir dan juga Harith Rosmaza ini. Yeah, it was quite a finish between the pair of them, and just behind, not too far behind, was Arash Firdaz, Haziq Rosmaza, Faiz Karo Azmi, Danish Fitri, gapped between the top 8 of less than 1 second. That's how close it was. It was a great group. Usually we've seen in groups of 4 or 5 riders maximum in Pro-Am, but this has been a fabulous race so far. Manakala Mawalun akan bermula di petak yang ke-9. Sementara itu Khairul Firdaus di tempat ke-10. Setakat ini menamakan hits ini di Syamin Aiman di tempat ke-11, Zikri Iskandar di tempat ke-12. Nofakur Adan tempat ke-13, Subhan Human tempat ke-14, 15 Razarik Osman. And looking in the next between 16 to 22nd, Irshad Hamidi, Nur Taufik Roslan, Anwar Adam Subani, Kamran Abdul Karim, Faizul Abdul Rahim, Ng Wei Shang, and Fawaz Yasir down there in 22nd. Sementara itu ini singgahlah di kedudukan tempat ke-22. Kita akan lihat untuk di kedudukan tempat ke-23. Pastinya milik Muhammad Syafiq Ashraf, Muhammad Zamzam, Irfan Adnan di tempat ke-24, 25 Akil Azhar, 26 Nuraina Halisha. Kita saksikan seketika untuk waktu ini, detik-detik ketika aksi, ketika dilepaskan pada awalnya, sebenarnya tumpuan terus diberikan kepada Dennis Aiman Zamarul, yang mana dia memimpin 25 pelumba-pelumba yang lain. Namun begitu, dia diekor rapat seperti Syamil Akmal, Ahmad Yasir. Tumpuan terus diberikan kepada jentera nombor 77 Ahmad Yasir, yang sebenarnya kita sedia maklum untuk pada sesi qualifying Ahmad Yasir hanya mampu untuk berada di tempat yang ke-7, tapi nampaknya dia mampu berada di kelompok 4 teratas. Pada satu ketika dia juga berada di kelompok 3 teratas, tetapi kekuatan jentera daripada Dennis Aiman, terutamanya berada di laluan lurus ataupun di straight line, cukup baik sekali. Dan dapat disaksikan pada awal perlumbaan itu juga, ketika berbaki 3 pusingan di hadapan adalah milik pelumba jentera nombor 57 Faiz Khairul Azmi. Namun selepas itu segalanya berubah. Dalam kelompok 4 teratas ini ada 8 pelumba yang cuba bersaing. Di sinilah kekuatan yang ada pada Dennis Aiman. Dia terus memecut laju untuk berada di hadapan, dan sekaligus di final laps dia berada di hadapan, manakala Ahmad Syamil mengikuti rapat beliau. Tetapi ketika menghampiri di garisan penamat, kita dapat saksikan perebutan yang cukup menarik di tempat ke-4 dan juga di tempat yang ketiga. Anda boleh perhatikan Ahmad Yasir dan juga Harith Rosmaza, jentera 77 dan juga 13. Ketika ini kita dapat saksikan ketika Ahmad Dennis berada di hadapan, manakala Ahmad Syamil di tempat yang kedua. Perebutan 2 jentera 77 dan juga 13, Ahmad Yasir dan Harith Rosmaza. Dan akhirnya di tempat ketiga Ahmad Yasir, Harith Rosmaza di tempat yang keempat. Itulah ceritanya ketika dalam saingan aksi untuk Pro Am bagi penonton grid untuk hari ini.
So we're going to head to a short break, and after that we will be joined with the all-exciting Super Pole for the grade positions 1 to 10, brought to you by RK. So we'll see you guys in a short few minutes with the Super Pole. Saya tengah tengok ni macam mana nak menang motor beli happy bag. Berapa harga? RM65. Tidak saya ada diskaun tau. Lepas tu kat belakang ni, inilah motor menang untuk minggu ni. Adik ni pun tengah fikir nak beli happy bag ke tak. Tapi saya nak tanyalah dengan orang yang jaga kat sini, macam mana nak menang motor. Macam mana nak menang motor ni? Macam mana nak menang motor? Yes. Orang kena beli happy bag. Harga berapa? Harga murah je. Boleh bawa kita orang masuk tak? Boleh. Okey, macam apa ada dalam happy bag tu? Apa ada dalam happy bag ni? Macam korang tengok dekat sini, ada minyak hitam, ada Air Ranger, ada t-shirt, ada kupon lucky draw. Satu lagi satu. Ada keychain. Berapa harga? Harga RM65. Dah berapa kali saya ulang RM65. Tapi kalau kita pergi makan dekat pesta makan-makan tu dapat diskaun kan? Kalau korang pergi dekat durian, korang dapat diskaun RM5. RM5 so jadi RM65. RM60 sebab saya excited nak menang. RM60 korang boleh menang motor Honda RSX. Apa tu yang guys? Jangan lepaskan peluang. Terima kasih Aina sebab sekarang ni saya bawa durian lah. Saya nak pergi makan durian. Dapat diskaun RM5. Jangan lupa beli happy bag. Datang kat sini cari adik. Oi, lambat. Nama saya Alan. Saya team coordinator untuk Maju Motor Racing. So, Kasma dengan kita punya team manager sekarang dekat Mugello, Itali. So, Kasma akan rider ganti untuk Moto2 dekat Mugello dengan Sesering, Jerman. So, dia tak akan join race untuk Cup Prix Round 4 ni lah. So, memang sayang pasal dia sekarang tengah lead championship point. Tapi dekat round 5 kita akan fight balik lah untuk Kasma. So untuk rider Haziq dengan Ayoy, memang ini 3 round dia tak ada nasib dah dapat championship point untuk rider dengan team. Tapi untuk round ni kita akan fight yang terbaik lah untuk dapatkan championship point untuk 2 rider ini. So untuk Kasma saya harap dekat Moto2 sana dia ada result yang terbaik untuk kita. Saya dengan Aziz akan cuba buat yang terbaik pada race kali ini untuk mendapatkan point team. So kami akan cuba untuk menaiki podium untuk konsistenkan point team. Itu je. Minggu ni saya kena kerja keras lah sebab point jauh tertinggal. So walaupun ketidakberadaan Kasma pun kita tetap usaha yang sama lah untuk fight untuk point, dan saya cuba untuk target position yang cantik untuk point lah dan untuk team point. All the best Kasma untuk race minggu ni dekat Mugello, Itali, dan doakan kita orang juga. Dekat sini. Let's go! Untuk kerja yang terbaik lah itu dekat
So welcome back to the action. There's a very nice gesture there from Helmi. That's going to go into TikTok for sure. But for now, yeah, Helmi just missing out for Super Pole this time round. Surprising because Helmi usually goes around well in Sepang. But for now, we will witness his teammate here, Izam Ikmal. Izam just at the end of qualifying, managing to find the pace. And he's just made the cut for Super Pole. So he'll be the first rider to come out. He will have one warm-up lap before starting his flying lap, which will determine where he starts in the race later on this afternoon. Jadi yang pertamanya kita akan menyaksikan Izam Ikmal Izamli, yang mana sebelum ini dia mencetak masa 1 minit 15.491 saat. Seperti yang dia katakan tadi, dia akan membuat satu pusingan terlebih dahulu. So as opposed to just in the Super Pole where they have one more warm-up lap, they will begin the fast lap currently. As you can see, when the green flag is being held up by the marshal at the start-finish line, that's when the lap begins. So let's watch Izam as he goes around the Sepang South layout. Ooh, gear shift got stuck there as he went up. That will definitely lose him at least half a second. So it's looking a bit tense now for Izam. If you look in the qualifying, the timings were in the 15s, and we had 1 minute 14. But Azroy, typically in Super Pole, we see the lap times in Sepang maybe around the 117s, 118s. That's a decent lap time. So let's see Izam now. That's gonna harm his lap time just now going up, especially being an uphill area. You need to get those gear shifts correct. Itu antara detik-detik yang berlaku. Jadi kita saksikan setakat ini. Berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Izam Ikmal Izamli? 1:18.796, so it's a decent time, but I think that gear shift definitely would have harmed this time slightly. So for now, that's the best Izam can rope for, a 1:18.796. Next up, Nazrul Izzat. Nazrul Izzat Bahaudin semalam jenteranya menghadapi masalah, dan kali ini kita dapat saksikan apakah masa yang bakal dilakukan. Seperti biasa, dia akan melalui satu pusingan warming up terlebih dahulu sebelum dia melakukan masa terpantas yang akan dilakukan. Cabaran beliau untuk kali ini di pusingan yang keempat ini adalah dengan ketiadaan Kasmendena, dia menjadi harapan untuk membawa pasukan PETRONAS yang mahu menjemput untuk berada di kedudukan yang terbaik untuk hari ini. So come across the line, you can see the green flag being indicated to Nazrul there as he comes across the line. Let's see how he fares through this lap. Coming down now from turn 1 into turn 2. He has to make it a clean entry. And looking like a good lap already from Nazrul. It's a good opportunity for him now. He usually goes around decently in Sepang and on Super Pole. Makes his way down now into turn 3. Nothing to report yet. Now this is the area that we saw Izam have a bit of an error with his gear shifter. Now he comes up from turn 3 into turn 4 and 5. And it's looking a decent lap now from Nazrul. Dia pastinya mahu untuk mencatat masa lebih pantas. Yang terbaik setakat ini 1 minit 18.796 saat. Kita akan lihat berapakah masa yang akan dilakukan oleh Nazrul Izzat Muhammad Bahaudin ini. Kerana setakat ini kalau kita saksikan dalam segi tunggangan yang dilakukan oleh beliau, nampaknya begitu selesa. Kerana sebelum ini masa terpantas yang dicetakkan oleh Nazrul Izzat adalah 1 minit 15.461 saat. You can see that very wide exit that Nazrul took to try and get that maximum drive. Comes across the line, he's looking at better lap than Izam's time. He comes across, it's a 1:18.005. So Nazrul, he goes up as the fastest rider currently, but you can see there, we know that 1:18 might not be enough. We've seen 1:17s in Super Pole. Of course, the new tarmac here in Sepang, as mentioned by Azra and many other riders, has given a bit of a difference in timing all across the grid. For now, it's Sharo Shazras who makes his way on his warm-up lap down to the line to begin his flying lap. Sharo Shazras dari pasukan Honda UZ Astromo Team. Sebelum ini masa terbaik beliau adalah 1 minit 15.351 saat. Dia keluar sebagai pemain ketiga
untuk Super Pole CP150 ini. Dan pastinya dia juga perlu mengatasi masa yang dilakukan oleh Nazrul Izzat 1 minit 18.005 saat. Dengan keadaan cuaca yang begitu baik sekali, pastinya dia mampu untuk melakukan yang terbaik ataupun lebih pantas. Tapi semuanya tak arah kepada beliau. Slightly different line taken there by Shazras as he entered into turn 2. Now there's a wide exit. The Hondas go well round in Sepang, especially in Super Pole. There you go, Azra right there, his teammate just watching on as Shazras makes his way around. Ooh, bit of chatter from the front there, but he kept it under control well. Clean lap from Shazras. He's a rider who tends to put in some decent laps in Super Pole. Super Pole records would look back into the under 150 class in ARC, Asia Racing, where he managed to qualify first on Super Pole. And here he comes now into the last turn. Bit of chatter there from the rear wheel and the front, but he makes it a decent exit. Very wide, similar exit to Nazrul. Now it's a run down to the line. Let's see as the time progresses. Comes across the line, he's looking a better lap than Nazrul's lap. Comes across now, it's a 1:17.798 from Shahrul Shazras. Ini yang menariknya, puas hati nampaknya Yuzi menyaksikan anak buahnya yang berjaya untuk berada di tempat pertama setakat ini dengan masa terbaik 1 minit 17.798 saat. Anak kepada Yuzi, Shahrul Shazras, Shahrul Yuzi ini berpuas hati bapaknya melihat anaknya berjaya untuk berada di tempat pertama untuk setakat ini. Tapi cabarannya setakat ini pastinya akan berhadapan lagi dengan Idilfitri Mahadi yang akan keluar untuk waktu ini. Idilfitri has been looking decent this season. He's been looking very strong. He came back to the Waiwapang team. It was a great reunion between a great rider and a great team. And now he begins his flying lap. It's a good effort for him in qualifying to make it into Super Pole. Let's see what he can do on his solo lap. Goes into turn 2. It's looking very clean, as if no chatter, nothing at all. They set that bike perfectly for Idil by the looks of it. He comes now down into turn 3. Mini straight for the uphill turn. Comes in onto the braking zone, looking decent. Just a slight chatter there as he goes on the brakes, but he exits fine. Now here comes Idil into turn 6. From 5 into 6. It's looking very good, very comfortable. The team's looking on with tense faces, but Idil will be the most tense of them all. There he opens up wide to enter into this last turn. The exit has to be good. Down to the line. It's a very, very, very clean lap from Idil. I think this might be the one that pushes him all the way up for now. It's a very good lap for Idilfitri as he comes across the line. It might even be a 16. It's a 1:17.307. It's a brilliant lap from Idilfitri Mahadi. Satu masa yang cukup baik yang dicetakkan oleh Idilfitri Mahadi, 1 minit 17.307 saat, meletakkan Shahrul Shazras, Shahrul Yuzi di tempat yang kedua. Perbezaannya kedua pelumba ini hanya beza 0.491 saat. Kita beralih pula ke pelumba yang kelima, Izzat Zaidi Muhammad Salehan dari pasukan PETRONAS Yamaha CKJ Racing. Izzat Zaidi, masa terbaik beliau adalah 1 minit 15.254 saat. Itu yang dilakukan sebelum ini qualifying, dan ketika ini kita saksikan berapa masa. Pastinya dia perlu untuk memintas melakukan lebih baik lagi rekod yang dilakukan oleh Idilfitri Mahadi 1 minit 17.307 saat untuk setakat ini. Zaidi is one of those riders who doesn't crack under pressure. He tends to go well around in Super Pole, but 1:17.307, that's a tough time to beat. It's a very, very good time. I think the fastest time we've ever had here was a 16.9 a couple of seasons back in Super Pole. The one rider I am looking out for, who I think, besides Azrai, will do a very, very good lap time, will be either Akid or Shafiq.
Is it Akid and Afif who are just watching on, waiting for their turns to go on to the track. Now this is Izzat Zaidi's lap. He's looking an aggressive lap. He's an aggressive rider. So far, looking very decent and clean from him. No mistakes can be made on a Super Pole lap. You have to make everything inch perfect. Comes around now, number 98. Izzat Zaidi, final turn. Very decent lap looking in. This should be a good one. It should be well in the 17s. I don't think it's going to be breaching the 16s yet. But it will be a good lap from Izzat Zaidi. He comes across the line. Actually, it might be a 16. It's a 1:16.460. Wow. It's a blistering lap time from Izzat Zaidi. And that will be very tough to beat indeed. Pastinya satu keputusan masa yang cukup baik oleh Izzat Zaidi, bermasa dengan 1 minit 16.460 saat. Dia yang paling pantas dan ini dia Akid. Akid selepas ini juga akan turun selepas ini, tetapi kita berikan tumpuan terlebih dahulu untuk pelumba ini. Haziq Muhammad Fairuz dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha Maju Moto. Setakat ini Izzat Zaidi paling pantas 1 minit 16.460 saat. Dia di tempat yang pertama untuk waktu ini. Now here comes Haziq. He's another rider who's no stranger in putting good Super Pole lap times. He comes now down the straight to begin his flying lap. By just looking at the time that Izzat Zaidi's on a 1:16.4, it's a very, very good time. Here comes Haziq now, a bit of chatter from the front as he enters turn 2, but he manages to keep it under control. Exit now looking clean. Haziq now making his way down into turn 3, tucking in as much as he can. Goes now into the third turn. No chatter really from the front wheel this time round. Exits cleanly. It's a bit of a different line. He took a more sharper entry into turn 3. Comes out into 4 and now into 5. That's looking a good lap from Haziq now. He comes around into turn 6, 7, and 8. This sector is crucial. How long can you stay on the gas for? How much can you push on for the grip? Oh, a bit of chatter from the rear of Haziq there as he makes his way around the last turn, but he manages to keep it under control. Will that take some precious tenths of a second away from him? Comes now down to the line. Haziq Fairuz, number 17, comes across. It's a 1:16.866. That puts him up into second. A decent time from Haziq. Tempat kedua terpantas Haziq Muhammad Fairuz, 1 minit 16.866 saat. Itu masa yang dicatatkan beliau untuk setakat ini. Jadi bermakna seorang pelumba dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha Maju Moto di tempat yang kedua. Okey, kita berikan tumpuan untuk satu lagi. Tumpuan terus diberikan untuk Muhammad Syafiq Rasul dari pasukan 1XOX TKK Racing Team. Masa terbaik beliau sebelum ini adalah 1 minit 15.213 saat. Kita akan dapat lihat semakin lama semakin pantas kerana kita dapat saksikan ada dua pelumba yang berjaya mencatat masa di bawah 1 minit 16.8 untuk setakat ini. Shafiq is to me one of the rising stars in his category. He's come up as the 1-5 CP125 champion, gone up in the CP150 class, and he's just been brilliant every time round. His improvements are never ending, and here he is now in the Super Pole in round 4. Yesterday he went 4th fastest. Now it's his opportunity to try and grab a front row start. 1:16.4, that's the benchmark that Shafiq has. Comes now into turn 3, it's looking clean. A bit of chatter there, but nothing too much to disturb him. Goes up the hill at turn 3 into turn 4. And it's a long bend up into turn 5. Ooh, sounds like he might have just had a bit of an issue with throttle there, but it looks still a very good lap from Shafiq. Comes around now, very wide sweeping lines that Shafiq's using. It's very different from the other riders. This might be what helps him, however, to get that final drive down to the line. Bit of chuck of smoke from friction there.
But here comes Shafiq. It looks like a really good lap from Shafiq. It comes down to the checkered flag. Let's see what Shafiq does. I think this might just do it. Comes across the line. It's a 17.2. It looked such a good lap from Shafiq, but just at the end there, 117.2, but still a decent lap time. But for now, third is the best he can hope for. Pastinya kedudukan tempat ketiga ini oleh Syafiq Rasul. Yang masa terbaik 1 minit 17.268 saat. Pada sekarang ini kita akan menyaksikan iaitu seorang lagi pelumba, Afiq Amran. Dari pasukan CKJ Racing, ada 3 pelumba CKJ Racing yang berada dalam Super Pole bermula dengan Izzat Zaidi, Afiq Amran juga Akid Aziz. Dan pastinya kita akan melihat terlebih dulu Afiq Amran yang akan cuba untuk melakukan masa terbatas. Dia perlu memintas masa terbaik yang dicetakkan beliau sebelum ini adalah 1 minit 15.200 saat. Dan setakat ini Izzat Zaidi dengan masa terbaik 1 minit 16.460 saat. Dia perlu memintas masa yang dilakukan oleh Izzat Zaidi ataupun Haziq Muhammad Fairuz ataupun Syafiq Rasul. Kita saksikan berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Afiq Amran ini. Afiq will have some sweet memories here at the Sepang South layout. This is where he won the championship last year, where the dreams were realized. And now Afiq with a new dream, his title defense for the 2023 season. It's been a tough season so far with so many strong riders coming through, but here comes Afiq. Very, very clean line going through turn 3 into turn 4. Now he goes into turn 5. Sliding from the rear. Afiq is very aggressive on the rear, on the throttle. Comes right now into turn 6, 7, and into the final turn of turn 8. So now on his warm-up lap, we saw the rear tire just sliding about slightly. Let's see as he exits here. You can see the rear tire just hooking up for grip. And it's looking a good lap from Afiq. He comes down to the line. I think this might be another 16. It's a very good lap from Afiq as he comes across the line. It's a 15, a 1 minute 15.740. The benchmark, the tier has been lifted. Afiq a 115.7. Adakah ceritanya nanti kita akan menyaksikan di barisan pertama akan dikuasai oleh pelumba CKJ? Kerana selepas ini Akid Aziz pula yang akan turun beraksi untuk mencari kedudukan terbaik. Kerana setakat ini di tempat yang pertama Afiq Amran dengan masa terbaik 1 minit 15.740 saat dan juga Izzat Zaidi di tempat kedua dengan 1 minit 16.460 saat. Akid Aziz sebelum ini masa terbaik beliau di peringkat kelayakan qualifying 1 minit 15.017 saat. Kedudukan yang bakal dilakukan dengan masa ketika ini Akid. Dia antara pelumba yang menjadi tumpuan kerana dalam senarai pelumba pendahulu pelumba dia juga berada di kedudukan tempat kedua. Baiklah, telah pun melepasi untuk waktu ini. Berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Akid Aziz? We know Akid is going to be strong here. He's been strong this season so far. But a 115.7, that's going to be very tough to beat. The only 2 riders left are Akid Aziz on track right now, and after this, Azroy Hakim Anwar, who was the only rider to hit a 114 yesterday in qualifying. But for now, we pay our attention to Akid Aziz as he makes his way up from turn 3 uphill. Very clean riding from Akid. He's one of those riders who really just looks so smooth and silky when he's in the groove. Comes around turn 5 now. Clean lap coming from Akid, and looking at the time, it's looking very good for Akid. But will it be enough to knock Ahmad Afiq Amran off provisional pole? Here comes Akid now into the final turn. This is crucial here. This is where you need to get the maximum drive. You need to get on the gas, and he does make it very clean. It's looking a good lap. This might be another 115. Yes. Could it even be a low 115 coming from Akid? He comes across line, but it's a 116.5. That's very interesting because that looked like almost certainly it was going to be a 115, but somehow it's just at the end there. Look, the hope just went away. But Akid, a decent time, a 116.5, puts him in provisional 3rd place for the race later on. And now
He's the fastest rider of this weekend so far, Azroy Hakim Anwar. Sebelum ini dia berjaya mencetak masa terpantas 1 minit 14.815 saat. Jadi Azroy Hakim Anwar memiliki satu lagi tugas untuk terus mengkakan, kerana setakat ini masa terbaik adalah 1 minit 15.740 saat. Dia perlu mengkakan momentum 1 minit 14.815 saat untuk berada di tempat yang pertama. Kita dapat lihat kerana setakat ini dikerukan pada waktu ini 30 besi kg berada di kelompok 3 teratas. Yeah, I mentioned just now how Akid has his silky smooth riding style, but I think the title of King of Silky Smooth would go to Azroy, and there's a bit of a moment there at turn 2. Just clipped the curb slightly. Will that affect his time much? I think definitely a couple of tenths will be taken off there, but he has to really push on now. Here comes Azroy, and I was just mentioning how he's silky smooth. I was going to say how he rarely makes an error, but right there, a slight error. Wide sweeping line there from Azroy. He likes to use those lines. He uses it to his advantage, tries to get that extra speed. And you can see that he just pitches the bike straight up slightly, just to get that extra momentum moving forward. Here comes Azroy now. It's looking a decent time, but is it decent enough? It looks definitely maybe a 1:16, but will it be enough to get him into pole position? Comes around the final bend now. All the team managers and bosses looking on. Everyone tense. Azroy very wide. He did the same thing last year. Very wide line out of the final turn. I don't think it's going to be enough. He comes now down to the checker flag. It might just be close, but it's just not enough. Azroy does not make it onto the front row. He goes fourth, a 1 minute 16.671. Ahmad Afif farm run. He will start from pole position. Izzat Zaidi in second. Akid Aziz third. Ya, menariknya kita akan saksikan di peta pertama, kedua dan juga ketiga penguasaan seterusnya dari pasukan peserta sprinter Yamaha CKJ Racing. Seperti mana pada perlombaan yang di pusingan ketiga, 1-2 milik untuk pasukan CKJ, dan kali ini permulaan yang baik untuk pasukan CKJ. 30 mereka berada di tempat pertama, di petak pertama, kedua dan juga di petak ketiga. Azroy Hakim Anwar dari pasukan Honda UZ Extremo berada di kedudukan tempat yang keempat ataupun di petak yang keempat nanti. Jadi seorang lagi pelumba dari pasukannya, iaitu Syarul Yuzi pula, iaitu Naziro ataupun Syarul Shazza. Syarul Yuzi akan bermula di kedudukan petak yang ke-8. Menarik untuk kita lihat untuk Super Pole pada hari ini. I don't think I've seen a front row lockout in CP150 from Super Pole in ever, because that was a brilliant job from the CKJ team. A front row lockout. Here are the results for the Super Pole. For the CP150 class, Ahmad Afif Amran, a 1:15.740, 0.7 seconds ahead of teammate Izzat Zaidi in second. Akid Aziz third, a 1:16.5. And looking down further fourth, Azroy Hakim Anwar. I think just that clip at turn 2 will have upset his momentum slightly. I think he could have definitely been in the lower 1:16s had that not happened. But Hazik Fairo is a good effort in fifth. Shafiq Rasul, as impressive as he's been all throughout the start of the season, he's in sixth. Idil Fitri Mahadi, good effort for him in seventh. Sharul Shazras eighth. Nazrul Izzat ninth. Isam Iqmal with that error going up from turn 3, he's in 10th. With that all said and done, don't go anywhere. Shortly, we will have an interview with Nazri and Ahmad Afif Arman, the fastest from Super Pole, the pole man for the CP150 race later on.
Baik Afif, masa terpantas 1 minit 15.740 satu masa yang cukup baik untuk meletakkan anda. 3 pasukan CKJ berada di petak pertama, kedua dan juga ketiga. First kali syukur Alhamdulillah kerana dengan izin Allah kami semua satu tim bekerja keras dan membuahkan hasil yang baik dan segalanya berjalan dengan lancar. So tidak lupa kepada mekanik, kru-kru yang bekerja keras set up motor kita orang pada minggu ni. Semua 3 biji motor memang dalam performa yang baik. So saya tak sangka pun boleh super pole pada hari ini kerana saya fikir badan saya yang agak berat. So berbanding dengan rider kecil, advantage di track besar. So Alhamdulillah saya pole pada hari ini. Okey, baik. Pastinya halangan angin menjadi halangan utama untuk anda mencatat masa lebih pantas lagi. Ya, kalau kita tengok pada sebelah pagi tadi angin kurang, tapi di sebelah tengah hari ni angin makin kuat. So itu bagi macam sedikit banyak susah sikit lah kita nak attack time. Pastinya litar ini menjadikan satu litar memori untuk anda. Anda banyak muncul juara di litar Sepang ini. Syukur Alhamdulillah, great memory untuk saya. Tapi untuk final ni saya akan lebih fokus macam biasa. So strategi dan team saya akan bincang balik apa semua. Baik, terima kasih tahniah untuk Afif. Terima kasih semua. Bye.
Baik, secara langsung dari liga antarabangsa Sepang Selatan. Terlebih dahulu selamat datang kami ucapkan kepada anda yang telah pun tiba hari ini di liga antarabangsa Sepang bagi menyaksikan untuk perlumbaan hari yang terakhir pusingan keempat Cup Prix 2023. Pada sebelah petang ataupun sebelah tengah hari ini kita akan menyaksikan satu lagi perlumbaan, iaitu kalau tadi dah pun menyaksikan untuk Super Pole, kali ini kita akan saksikan untuk perlumbaan Young Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Hari ini dalam kategori ini 24 pelumba secara keseluruhannya akan mula beraksi seketika saja nanti. Dan pastinya untuk saingan Young Credit ini tumpuan lebih terarah kepada Adam Mukri Syahrum, jentera nombor 11. Dia berjaya untuk menaiki podium tempat pertama di pusingan yang kedua dan juga pusingan ketiga. Adakah hat-trick yang akan dilakukan beliau pada pusingan keempat ini? Dan juga hat-trick adakah di tempat yang kedua yang akan dilakukan oleh Akid Danish? Kerana sebelum ini Akid Danish telah pun melakukan hat-trick di tempat kedua, pusingan pertama, kedua dan juga ketiga. Tetapi adakah untuk kali ini dia akan merubah kedudukannya itu untuk berada di kedudukan di tempat yang pertama? Sama-sama kita saksikan. Ini dia lita sepanjang 2,609 km, memiliki jumlah seekor 8, bilangan seekor kanan 6, seekor kiri 2, lebar minimum 16 meter dengan laluan lurus 9, lurus terpanjang 780 meter dan laluan lurus terpendek 75 meter. Untuk hari ini kita akan saksikan bagi Young Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge secara langsung di Facebook PETRONAS Cup Prix 2023. Jangan lupa untuk anda saksikan secara terus-menerus kerana pada sebelah petang nanti juga menyaksikan ada lagi perlumbaan yang cukup menarik untuk kita saksikan bagi pusingan keempat di liga antarabangsa Sepang. Baiklah, sebentar lagi kita akan menyaksikan perlumbaan kerana pelumba telah pun bersedia di kedudukan grid masing-masing. Kita perkenalkan setiap pelumba yang berada di grid untuk perlumbaan kali ini. Dan kita lihat Akil Danish yang tadi kita katakan dia berada di petak utama perlumbaan. Dan ini adalah kali yang ketiga dia berada di petak utama perlumbaan. Namun dalam 3 kali dia berada di 2 kali dia di petak utama perlumbaan, dia menamakan perlumbaan di tempat yang kedua. Dia belum lagi memenangi perlumbaan bagi musim 2023 ini, di mana kali pertama kategori ini bertandingkan. Nurdini Uzma Abdullah yang kita lihat berlumba bernombor 16. Ini petak yang kedua. Ini adalah kedudukan petak yang terbaik buat Dini yang sebelum ini memiliki petak yang kelima pada perlumbaan di Sepang Utara dalam pusingan yang pertama. Dan 25 Farid Faizal di petak yang ketiga, dia kali pertama menyertai perlumbaan kerana sebelum 3 perlumbaan yang pertama dia tidak sertai. Bermula dari petak jam ketiga. Ini adalah barisan utama, barisan hadapan 3 pelumba yang menduduki barisan utama perlumbaan pada hari ini. Dan gandengan kita lihat ada muka baru dan juga pelumba yang biasa berada di depan. Seterusnya nombor 23 Muhammad Amin Abdullah. Amin yang memiliki petak yang keempat. Inilah petak yang terbaik bagi Amin. Sebelum ini kedudukan petak yang ke-13 adalah yang terbaik. Jadi peningkatan ditunjukkan oleh Amin dalam perlumbaan musim ini, Nazri. Dan sememangnya kita dapat menyaksikan bahawa bagi Nurdini Uzma Abdullah, dia berjaya untuk bermula di petak yang kedua, beraksi bersama dengan pasukan YH Racing Project. Semalam dia mencatat masa 1 minit 31.353 saat. Farid Muhammad Faizal di petak yang ketiga dari pasukan PJ Wong Motor 1 minit 31.788 saat. Secara keseluruhannya 24 pelumba yang akan turun hari ini, yang mana dia akan lepaskan terlebih dahulu untuk warming up lap. Kita akan melihat yang mana perebutan 2 teratas lebih terarah kepada Adam Mukris dan juga Akid Danish yang sememangnya menduduki di senarai pendahulu pelumba di tempat pertama dan juga di tempat yang kedua. Setelah mereka melakukan satu pusingan sighting lap, kita lihat pada kedudukan grid. Akil Danish petak pertama, Nurdini petak yang kedua, Farid Faizal petak ketiga. Sementara di petak yang keempat, Haziq Syahmi, Adam Mukris di petak yang kelima dan juga Yus Jane Hakim di petak yang keenam. 7 Ahmad Charizman Rosli, Sani Irfan Charizan 8, 9 Hazrik Shah Muhammad. Sementara itu di petak yang ke-10, Haris Effendi, di petak yang ke-11 Ahmad Syakir Abdullah dan juga
Muhammad Nabil Najmi Abdullah di petak yang ke-12. Dan bertiga Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz 14, Muhammad Fadrin Iskandar 15, Muhammad Hazim Badrul Hisham. Sementara itu Fikri Tri Anza di petak ke-16, Muhammad Farhim Benjamin di petak ke-17 juga Tan Jing Hao di petak yang ke-18. 19 Muhammad Faris Muhammad Faruk, 20 Zul Akram Zul Hazam, 21 Muhammad Haziq Taufik. Dan juga di petak yang ke-22 Zamir Ashraf, petak ke-23 Muhammad Nazmi Haikal dan juga Muhammad Dennis Ramlan di petak yang ke-24. 24 pelumba dan tadi Nazia dikatakan bahawa kedudukan mereka dan kedudukan keseluruhan juga agak rapat. Ada Mukris Syarum berada di tempat yang pertama dan perbezaan tidak jauh di hadapan Akil Danish, Zaman Hadi dan kita tadi juga katakan bahawa bagi Akil Hadi, Zaman Hadi yang berada di kedudukan petak yang pertama akan memburu kemenangan pertamanya musim ini dan rekod dia setakat ini bersih di atas podium dalam ketiga-tiga perlumbaan, tapi ketiga-tiga perlumbaan di tempat yang kedua dan mengejar kemenangan yang pertamanya, kemenangan sulung bagi Akil dan Zaman Hadi. Sementara menantikan semua pelumba sampai untuk memulakan perlumbaan pusingan yang keempat bagi kejuaraan Capri musim 2023 ini dalam Ion Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Kita berikan perhatian, kita akan saksikan akan dilepaskan untuk aksi pada hari ini. Dan pastinya Nurdini Uzma, satu-satunya pelumba wanita akan bersaing dengan 23 pelumba lelaki yang lain. Menarik untuk kita saksikan. Ada seorang pelumba mengangkat tangan, kita boleh lihat mungkin ada masalah pada seorang pelumba tapi dia nampak kena menurunkan tangannya dan mereka dilepaskan 6 pusingan kesemuanya. Kesemua pelumba dapat lepaskan dalam perlumbaan di litar Sepang Selatan ini menuju ke selekor pertama agak jauh sedikit dan di hadapan nombor 12 yang melulu laju Akil Danish Zaman Hadi yang nampak melulu di hadapan tempat yang pertama. Nurdini adalah pelumba yang nombor 16, dia agak ketinggalan sedikit kerana kita dapat lihat rem pelumba sampai ke selekor pertama. Tiada sebarang insiden mereka dapat lepas untuk melalui selekor yang pertama. Dalam satu kelompok yang besar di hadapan nombor 12 Akil Danish Zaman Hadi mendahului pelumpaan di belakangnya 23-25 Farid Faizal dan Haziq Syami Jafri yang mengikorinya di belakang di awal perlumbaan ini. Jadi bermakna kita dapat saksikan selepas mengambil selekor ini di hadapan ada 5 pelumba. 5 pelumba ini menjadi tumpuan pastinya terarah kepada Akil Danish, Nurdini Uzman dan juga Farid Muhammad Faizal yang mana berada di hadapan. Kita dapat saksikan ada pecahan 2 kelompok ketika ini. Tumpuan terus kepada jentera nombor 23 Haziq Syami Jafri, nampaknya dia agak sedikit jauh di situ. Pada awalnya dia berada di tempat kedua tetapi sedikit kesilapan. Dan ketika ini berada di hadapan tumpuan lebih ke arah kepada jentera nombor 12 itu Akil Danish yang terus mengungguli. Dia bermula di petak pertama memimpin 23 pelumba yang lain. Kita boleh lihat kelompok di hadapan cuba untuk menjarakkan diri mereka. Tapi yang belakang masih lagi rapat. 11 yang dapat naik. Ada Mukris Syarum yang sampai di pusingan pertama. 3 pelumba bersebelahan. Ada Mukris, Nurdini dan Farid Faizal. Nurdini juga kembali untuk memberikan cabaran di hadapan. Mereka ini menggunakan jentera yang sama, Yamaha 135 LC. Dan kita boleh lihat memang satu kelompok yang besar yang berada di hadapan sekali. Perlumbaan di litar Sepang ini berbeza dengan perlumbaan kita saksikan di Jasin kerana litar ini agak lebar dan panjang untuk perlumbaan ini. Jadi mereka ada racing line yang mereka boleh pilih dan kedudukan yang ini menyebabkan agak rapat antara kesemua pelumba. Kita boleh nampak tadi mula ada nampak seperti 5 pelumba yang dapat melarikan diri. Sekarang ini satu kelompok yang besar kembali dengan masih lagi 12 di depan Akil Danish yang mendahului perlumbaan ini. Tapi tidak lama kerana saya boleh lihat ada nombor lain 14 yang berada di depan itu adalah Hazim Badrul Hisham. Hazim dari belakang berada di hadapan sekarang ini. Sebenarnya Haziq ketika ini memimpin. Sementara itu jentera nombor 14 dan juga 11 menarik ada Mukris ketika ini. Ada Mukris bersaing pula bersama dengan Hazim Badrul Hisham. Dan di tempat ketiga menyaksikan jentera nombor 25 tak lain tak bukan iaitu Farid Muhammad Faizal. 3 pelumba ini nampaknya bersaing tetapi 2 di hadapan lebih terarah. Masih lagi rapat antara satu sama lain. Ya, Hazim Badrul Hisham yang melakukan masa terpantas tadi di Lita 1.36.586 saat. Sekarang ini diberikan cabaran di sebelahnya. Ada Muklis Syarum dan juga Farid Faizal
Farid Faizal yang lepas di hadapan dan sekarang ini mendahului perlumbaan. Farid Faizal dari perlumbaan sementara Sani Irfan Syafrizan melakukan masa terpantas. Dia berada di belakang pelumba nombor 4. Berada dalam kelompok ini tapi di belakang sedikit. Tidak berada di kelompok di hadapan. Kerana di hadapan sekarang bersaing masuk dalam pelumba nombor 24. Sudah di dalam cantik tadi tapi agak wide sedikit. Cuba untuk minta di hadapan 25 yang berada di depan sekarang ini. Farid Faizal yang mendahului perlumbaan diikuti pelumba nombor 24 Ahmad Syakir Abdullah. Sebenarnya setakat ini Farid Faizal di hadapan ketika ini tapi dia bersaing pula dengan pelumba ini jentera nombor 4 Syakir Abdullah. Syakir dan juga Ahmad Faizal 1-2 ketika ini. Tetapi perebutan tempat ketiga yang kita dapat saksikan ketika ini di belakangnya itu masih lagi rapat antara satu sama yang lain. Tetapi sedikit di hadapan jentera nombor 25 Farid Faizal dengan masa terbaik 1 minit 33.00 saat itu masa terkini dengan berbaki 4 lap saja lagi untuk ditamatkan. Perlumbaan ini hanya 6 pusingan sahaja. Dan sekarang kita lihat Farid Faizal cuba untuk melarikan diri di hadapan. Dan kita nampak Nordini kembali naik di atas Nordini di tempat yang ketiga. Mula untuk menjalankan diri adalah Farid Faizal. Meninggalkan ada mungkin cara ada gap sedikit antara kedua-dua pelumba ini. Hazim Badrul Hisham dengan Nordini yang sudah berada di depan. Dia di tempat yang ketiga sekali. Dia di depan Akil Danish. Akil Danish yang turun di tempat yang keempat. Buat masa ini kita mulai nampak ada jarak dan ada 4 pusingan, ada 3 pusingan lagi selepas ini nanti Farid Faizal, Syakir, Nordini, Akil Danish, ada Mukris turun tempat yang kelima Faris Farouk. Tapi berapa lama dia dapat bertahan kerana kedudukan berubah sekali lagi. Ada Mukris yang nampak memintas lain-lain pelumba sekarang menuju ke depan. Pelumba nombor 2 Faris Farouk pula sampai di hadapan. Jadi sering bertukar kedudukan di hadapan. Kerana walaupun cubaan dari seorang pelumba untuk larikan diri tapi dapat dikejar dan masih lagi satu kelompok yang sangat besar yang kita boleh lihat di hadapan. Di bezaan kurang tadi 1 saat di antara 5 pelumba di hadapan tapi di belakang pun tidak begitu jauh. Masih lagi dalam striking distance untuk memintas pelumba di hadapan. Sebenarnya kalau kita akan beritahuan tu sebabkan di kedudukan ini 25 Farid Faizal di tempat pertama setakat ini tetapi tempatnya itu mungkin boleh digugat kerana di belakangnya Ahmad Syakir yang berada di tempat kedua. Nordini Uzma nampaknya masih lagi berada di kelompok 3 teratas. Dia cuba untuk mengangkat momentum kerana bermula di petak yang kedua. Cabaran sengit Nordini diberikan kepada Akil Danish yang berada di belakang hanya dipisahkan 0.890 saat saja. Di hadapan lebih sedikit iaitu Farid yang berada di hadapan dengan berbaki 3 lap saja lagi untuk ditamatkan. Persaingan tempat kedua ini kami memberikan kelebihan kepada Farid Faizal untuk melarikan diri kerana kita lihat sekarang ada Mukris bertahan dari serangan oleh Akil Danish dan juga Nordini. 3 pelumba ini yang kedudukan rapat bersebelahan menuju ke garis penamat untuk kedua lap yang terakhir. Menoleh ke belakang Farid Faizal melihat di mana lain-lain pelumba yang di belakang satu kelompok yang besar. Tadi 3 pelumba tadi telah menjadi satu kelompok yang besar sekarang ini. Ahmad Syakir Abdullah yang mendahului kelompok yang berada di tempat yang di belakang Farid Faizal sekarang ini. Nombor 9 naik ke atas. Kita boleh lihat itu adalah Haris Afendi. Kita tidak menyebut namanya lagi dalam peluang ini tapi dia naik di barisan hadapan sekarang kerana kelompok yang sangat besar yang berada di belakang Akil Danish. Ini di hadapan sekali adalah Farid Faizal. Tadi Akil Danish yang mendahului dalam kelompoknya. Akil Danish agak wide sedikit, break agak lewat dan ada 4 pelumba yang berjaya memintasnya. Sebenarnya setakat ini persaingan cukup menarik di tempat yang kedua dan juga di tempat yang ketiga. Kerana di hadapan adalah Farid Faizal tapi di tempat ketiga adalah tumpah diberikan kepada Akil Danish. Ada Mukris juga Nordini Uzma dengan berbaki 2 lap saja lagi. Walaupun begitu masih lagi di hadapan Farid Faizal. Farid Faizal bermula yang kita sedia maklum dia berada di hadapan jauh masa yang ditinggalkan Akil Danish ketika ini. Di tempat kedua persaingan cukup menarik. Namun begitu kita dapat saksikan ada perubahan setakat ini yang mana Akil di tempat yang kedua, ada di tempat ketiga. Manakala Dini di tempat yang keempat setakat ini. Kita berikan tumpuan kepada persaingan di belakang sekarang dengan Syakir Abdullah bersama dengan Adam Mukris dan Nordini serta Haris Effendi yang sekarang ini berada di belakang. Kerana kita di lap yang terakhir, final lap sekarang dengan Farid Faizal agak selesa lebih kurang 2 saat di hadapan. Tapi di belakang ya untuk mengiringi naik ke podium buat masa ini. Nordini memucut laju untuk mengejar
untuk mendapatkan tempat 3 teratas dan persaingan yang rapat sampai di selekor yang pertama. Dini bertahankan kedudukan tempat yang ketiga sekarang ini. Lebih kepada persaingan tempat kedua dan ketiga sekarang yang menjadi pertaruhan di belakang kerana Farid Faizal berada di depan, tapi nampak gap antara Farid dan juga Dini sekarang. Dan bersama dengan Adam Mukris mungkin semakin rapat. Tadi kalau kita lihat ada lebih kurang hampir 2 saat, tapi saya setelah pun turun lebih kurang dalam 2 saat saja berada di hadapan. Masih lagi boleh dikejar jika peluang di belakang dapat untuk mencut laju. 11 adalah Adam Mukris Syarum yang sekarang berada di tempat yang kedua. Satu saingan yang cukup menarik nampaknya. Kita dapat saksikan perebutan di tempat ketiga dan juga di tempat keempat. Namun begitu peluang tak ada kepada Adam Mukris Syarum bersaing hebat bersama dengan Arif Afendi ketika ini. Agak jauh nampaknya Farid Faizal berada di hadapan. Alihkan tubuh anda di jentera nombor 11 Adam Mukris bersaing hebat bersama dengan Hari Afendi dan juga Nurdini Uzma yang berada di tempat yang kelima. Dengan berbaki di final lap ketika ini. Ini yang kita ingin saksikan. Kita ada selekor lagi akan tamat dalam perlombaan dengan Adam Mukris menuju tempat yang kedua. Di belakangnya mengejar adalah Akil jadi Zaman Hadis kan sampai ke garis penamat adalah Farid Faizal yang sampai terlebih dahulu. Di belakangnya Adam Mukris, Yus Daniel Hakim yang sampai tempat yang ketiga dengan Haris Afendi tempat yang keempat. Akil Dennis tempat yang kelima. Nurdini Uzma tempat yang keenam. Haziq Syami tempat yang ketujuh. 8 Nabil Najmi Abdullah. Itu kedudukan dan pelumba yang bersaing di belakang Farid Faizal yang berjaya memenangi perlombaan ini. Nampaknya Adam Mukris Syarum terus mengangkat kedudukan podium walaupun berada di kedudukan tempat yang kedua. Sementara itu Akil Dennis pula dia sebelum ini berada di tempat kedua. Nampaknya untuk kali ini dia menambahkan perlombaan di tempat yang kelima. Muhammad Faizal, kita boleh katakan antara kejuaraan pertama beliau untuk Young Credit pada kali ini. Satu perlombaan yang cukup menarik, persaingan yang cukup hebat. Pada awal-awal perlombaan kita dapat saksikan saingannya di tempat pertama, kedua dan juga ketiga menjadi hangat. Tetapi selepas itu berbaki mungkin 2 lap yang terakhir memperlihatkan pertembungan cukup menarik di tempat yang kedua. Dan akhirnya Adam Mukris dan juga Yus Daniel. Walaupun satu ketika dahulu Nurdini Uzma mendahului terutamanya pada lap yang ketiga. Dan akhirnya dia menambahkan perlombaan di tempat yang keenam. Itu ceritanya untuk kali ini bagi Young Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Dan ini antara keputusan penuh bagi secara keseluruhannya. Farid Muhammad Faizal di tempat pertama dengan masa terbaik yang dicatatkan beliau. Adam Mukris di tempat kedua, Yus Daniel Hakim di tempat ketiga, Haris Afendi di tempat keempat, Akil Dennis di tempat yang kelima, Nurdini Uzman di tempat keenam, di tempat ketujuh Haziq Syami dan juga Nabil Najmi di tempat yang ke-8. Itu antara kedudukan di tempat pertama hingga di tempat yang ke-8. Dan sementara itu kedudukan di tempat ke-9 milik Faris Muhammad Farouk, Zul Akram Zuhazam di tempat ke-10, Hazim Badrul, 11-12 Syakir Abdullah, 13 Sani Irfan, Hezri Isyah di 14 dan juga Syarizman di tempat yang ke-15. Sementara itu bagi kedudukan tempat ke-16 dimiliki oleh Fadrin Iskandar dan juga Fahrin Benjamin di tempat ke-17, Fikriti Anzar di tempat ke-14 dan manakala 23-24 Nazmi Haikal dan juga Hazi Taufik di tempat ke-23 dan juga di tempat yang ke-24. Itu antara secara keseluruhannya untuk perlombaan pada hari ini. Dan yang kita saksikan terlebih dahulu antara detik-detik ketika perlombaan Young Credit Service Yamaha 135 LC. Permulaan yang cukup baik terutamanya kita dapat saksikan. Mendahului perlombaan iaitu Farid Muhammad Faizal. Dia berada di hadapan tapi seketika jentera nombor 12 Akil Dennis terlebih dahulu. Dia memimpin 24 pelumba yang lain dan tumpuan juga diberikan kepada Nurdini Uzma. Pada awalnya dia berada di kelompok teratas. Dia mampu untuk mengekalkannya kedudukan tersebut. Begitu juga dengan Akil Dennis yang berada di hadapan. Ketika ini kita dapat saksikan ada 2 kelompok di situ. Di mana ada 5 pelumba berada di penentuan ataupun perebutan di tempat pertama. Saingan cukup menarik 25, 16 dan juga 17 sebentar tadi. Tetapi di sinilah turning point-nya. Yang menyaksikan pada satu ketika jentera nombor 24 iaitu Ahmad Syakir berada di hadapan, tetapi penguasaan atau tunggangan yang cukup cemerlang yang dilakukan di situ oleh Farid Faizal berjaya untuk berada di hadapan, meletakkan diri berada di tempat yang pertama pada waktu ini dengan ketika berbaki 4 lap saja lagi. Begitu juga dengan kita dapat saksikan yang mana Ahmad Syakir
Dia begitu bijak berada di hadapan dengan berbagai 3 pusingan, tetapi di final laps ini segalanya berubah. Yang menyaksikan jentera nombor 11 Adam Mukris berada di hadapan. Nurdini cuba memberikan saingan untuk berada di kelompok 3 teratas, tetapi akhirnya dia berjaya dipintas di situ oleh Akid Danish, dan seketika di hadapan terus dikuasai oleh Muhammad Farid Faizal jentera nombor 25. Dan selepas itu ketika inilah di final lap menghampiri di garisan penamat, kita dapat saksikan jentera nombor 11 Adam Mukris berada di tempat yang kedua. Saingan cukup sengit di tempat kedua dan juga di tempat yang ketiga ketika itu. Yang menyaksikan juga bagi Yus Daniel berada di hadapan. Yus Daniel jentera nombor 12. Akid Danish cuba untuk menghampiri, tetapi akhirnya tamat perlumbaan Farid Faizal di tempat pertama. Di tempat kedua Adam Mukris. Di tempat ketiga Yus Daniel dan juga di tempat keempat Haris Afendi. Itulah ceritanya secara keseluruhan bagi perlumbaan bagi Young Credit. Kita akan saksikan bagi sesi penyampaian hadiah di podium untuk tempat pertama, kedua dan juga ketiga. Ya, nanti podium bagi Young Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Farid Faizal yang menduduki tempat yang pertama dalam perlumbaan ini. Kalau kita lihat pada rekod keseluruhan bagi Farid Faizal, pelumba nombor 25, kali pertama menyertai perlumbaan ini dan terus berjaya untuk memenangi perlumbaan di tempat yang pertama. Dan Adam Mukris Syarum, pelumba nombor 11, dia yang menang dalam 2 perlumbaan terakhir sebelum ini. Dia menang perlumbaan di Jempol dan di Jasin. Kali ini di tempat kedua, tapi masih mengekalkan rekod bersih, rekod baik untuk berada di atas podium dalam kesemua perlumbaan. Dan Yus Daniel Hakim, pelumba nombor 6. Yus Daniel ini pencapaian terbaiknya kerana sebelum ini dia hanya menduduki tempat yang ke-7 saja kalau ikutkan ke depan matanya. Dalam perlumbaan yang pertama cerita antara masa Sepang Utara sebelum ini. Dan bagi Mr. Taketoshi Takabayashi, pengarah Hongyong Yamaha Moto, sendirian berhad petak yang ke-6 dan berjaya untuk menangi perlumbaan. Taketoshi Takabayashi, pengarah Hongyong Yamaha Moto, sendirian berhad mendapatkan trofi kepada pelumba tempat yang ketiga Yus Daniel Muhammad Yus Daniel Hakim. Mulai petak yang ke-6 dan berjaya menangi perlumbaan. Sebelum ini tempat kedudukan terbaiknya adalah di tempat yang ke-5, maafkan saya, tempat yang ke-5. Bukan terbaiknya dalam 2 perlumbaan klub ini di Jempol dan juga di Jasin. Dan tempat yang kedua Adam Mukris Adam yang sebelum ini menguasai bagi perlumbaan. Adam Mukris menangi perlumbaan di Jempol dan di Jasin, tempat ketiga di lintas antara Sepang Utara. Dan kali ini di tempat yang kedua dalam perlumbaan pusingan yang keempat. PJ Wong Moto adalah pasukan bagi Farid Faizal yang memenangi perlumbaan. Sekali lagi podium bagi kejuaraan Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Muhammad Farid Faizal, Adam Mukris Syarum dan Muhammad Yus Daniel Hakim. Kita akan lihat kedudukan keseluruhan. Adam Mukris sudah pasti akan terus berada di atas kerana sebelum ini dia mengumpul 66 mata dan di atas podium sekali lagi tempat yang kedua. Jadi dia akan terus untuk berada di depan kerana pemenang perlumbaan kali ini nombor 25 dia belum ada lagi ketiban mata. Jadi ini adalah kedudukannya Akil Danish dan Adam Mukris Syarum dengan 86 mata dan Akil Danish mengekalkan tempat yang kedua dengan kali ini 71 mata. Ahmad Syakir Abdullah tempat yang ketiga juga kekal kali ini dengan 55 mata. Yus Daniel Hakim tempat yang keempat, dia naik tempat yang keempat dengan 44 mata. Faris Farouk tempat yang kelima 42 mata. Sani Irfan Syafrizan tempat ke-6 32 mata. 7 Hazim Badrul Hisham 27 mata bersama dengan Farhin Benjamin tempat ke-8 juga dengan 27 mata. Baiklah, kita
baru menyaksikan satu perlombaan pada hari perlombaan di hujung minggu perlombaan pusingan yang keempat di litaan antara Sepang Selatan ini. Kita ada baki banyak lagi perlombaan, tetapi kita akan berehat selama 1 jam. Kita bertemu balik pada jam 2 petang nanti. Kita akan bermula dengan Yamaha PETRONAS Super Series diikuti dengan Honda Dash 125 Challenge, Wira KBS, CP125, CP150 dan akhir sekali PETRONAS Sprinter Pro M Cup. Jadi kita jumpa pada jam 2 petang nanti.